وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merebah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, salam sembah pembuka bicara. Mencari timba si anak dara, di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Yang berusaha, Tuan Haji Muhammad Nur Hisham bin Ahmad, Pengetua SAM Nurul Iman. Yang berusaha, Puan Kalsum binti Sidik, kanan pentadbiran SAM Nurul Iman. Yang berusaha Puan Haji Khadijah bin Isa, penolong kanan hal ehwal murid SAM Nurul Iman. Yang berusaha Puan Haji Alifah binti Katim Iksan, penolong kanan co-curriculum SAM Nurul Iman. Seterusnya barisan guru kanan mata pelajaran, ketua-ketua panitia serta rakan-rakan guru yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya maka kita diberikan kelapangan waktu untuk sama-sama berkumpul bagi menjayakan program LADAP kali pertama bagi tahun 2022 yang memfokuskan kepada bengkel onboarding klinik Google Work Space for Education. Lebat kemiri pohonnya rendah, dahan terikat tali perkasa, 10 jari kami menadah, mohon berkat Yang Maha Esa untuk memberkati majlis kita kali ini. Dengan segala hormatnya dijemput Al-Fadhil Ustaz Ibrahim bin Abdul Wahab untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan Ustaz. Innabi al-Karim wa ashabil kiram al-Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين. أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala pujian hanya bagi Allah Tuhan sekalian alam. Lawat dan salam pada Rasul junjungan. Ya Allah, segala puji, kurniakanlah kami lisan yang lembut dan basah, mengingati dan menyebut nama-Mu, hati dengan yang penuh segar, mensyukuri nikmat-Mu, serta badan yang ringan, menyempurnakan perintah-Mu. Ya Rahman, Ya Rahim, kami bersyukur kerana Engkau mengizinkan kami menghadirkan diri, emosi dan roh kami. Sesungguhnya pada hari ini, pada malam ini, kami berhimpun dalam majlis LADAP bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam kami untuk membangun, membina dan memartabatkan anak bangsa supaya berbudi, berguna dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara. Ya Munzilar Rahmah wa Ya Fatihar Barakah. Berkatilah kami, berkatilah usaha kami, ilhamkanlah dalam minda kami idea yang bernas, pandangan yang jelas dan keputusan yang waras. Kurniakanlah kepada kami yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati kami, eratkanlah silaturahim dalam kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan pendidikan negara secara bersama. Mudahkan urusan kami mendidik anak murid kami. Berikanlah kami kekuatan, semangat, tidak putus asa, bersungguh-sungguh dan rajin untuk memikul tanggungjawab ini. Ya Qadiyal Hajat, ampunkanlah dosa-dosa kami. Sesungguhnya kami lemah dalam bersendirian. Maka kuatkanlah kami dalam amal jamaah dan kolektif. Sesungguhnya kesabaran kami punya batasnya. Maka kurniakanlah kami nikmat kesabaran seumpama sabarnya Nabi-Nabi Ulul Azmi. Sesungguhnya kami amat cenderung untuk mengutamakan diri kami, maka didiklah hati kami untuk mengutamakan keperluan saudara-saudara seagama kami. Seperti kekasih-Mu mendidik para saudara berbuat demikian, sesungguhnya hati kami juga sentiasa berbolak-balik. Maka satukanlah hati kami dan berikanlah kami ruang dan masa
untuk bantu membantu dalam menegakkan agamamu. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'fuma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Ibrahim bin Abdul Wahab atas bacaan doa sebentar tadi. Mudah-mudahan dengan bacaan doa itu tadi, majlis kita pada hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan ke darat berpilin-pilin, cuaca redup menawan duka. Guru ibarat cahaya lilin menyuluh hidup tiap ketika. Terlebih dahulu, bagi pihak majlis, kami mengalu-alukan ceramah dan pemudah cara program ladap kita pada hari ini, iaitu yang berbahagia Encik Hasnan bin Zakaria. Terima kasih atas kesudian tuan untuk bersama-sama berkongsi ilmu pada warga pendidik Sam Nurul Iman agar dijadikan panduan dalam pembaharuan dalam kehidupan. InsyaAllah. Hadirin sekalian, izinkan saya memperkenalkan penceramah jemputan kita pada hari ini. Penceramah kita ialah Encik Hasnan bin Zakaria. Beliau ialah guru penyelaras bestari dari SK Sungai Udang Kelang. Beliau juga merupakan jurulatih utama Task Force Kelang Digital Learning daerah Kelang, pemegang ijazah sarjana muda pendidikan sekolah rendah dan dari Universiti Pendidikan Sultan Idris. Beliau telah menamatkan pengajian sarjana dalam bidang pendidikan dan sedang mengikuti pengajian di peringkat PhD dalam bidang yang sama, pedagogi pendidikan. Beliau juga salah seorang Google telah memperoleh Google Certificate Education Level 1 dan Level 2. Pencapaian ikon guru penyelaras bestari Negeri Selangor 2021, ikon guru pendidikan maya 2020 dan 2021. Beliau juga jurulatih RBT Sekolah Rendah Negeri Selangor dan jurulatih Task Force GWFE Negeri Selangor. Tanpa berlengah lagi, kita mempersilakan Encik Hasnan bin Zakaria untuk menyampaikan taklimat Bengkel Onboarding Clinic Google Workspace for Education. Dengan segala hormatnya, dipersilakan tuan. Baiklah, terima kasih kepada pengacara majlis. Clear tak suara saya, Cikgu Amiruddin? Clear. Alright. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Nur Hisham bin Ahmad, Pengetua Sam Nurul Iman, yang dihormati Puan Kalsum binti Siddiq, Guru Pengadilan Pentadbiran, yang dihormati Puan Hajah Khadijah binti Ishaq, Guru Pengadilan Hal Ehwal Murid, yang saya hormati Puan Hajah Alifah binti Ihsan, Guru Pengadilan Co-Curriculum, Ketua-ketua bidang, ketua panitia, seterusnya rakan-rakan guru Sam Nurul Iman sekalian. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang ke selamat malam ya cikgu. Boleh lah ya dua-dua. Okey. Cikgu, saya tukar tune boleh tak Cikgu Amiruddin? Macam macam rasmi sangat kan? Boleh. Alright, cikgu, saya Cikgu Hasnan Zakaria daripada SK Sungai Udang. Selamat berkenalan kepada semualah Cikgu Sam Nurul Iman. Saya rasa ini kali pertama lah saya rasa saya bertemu ke dan berjumpa secara alam maya bersama dengan cikgu-cikgu. Jadi cikgu, sebelum saya mulakan perkongsian pada malam ni, saya sebenarnya lebih suka kalau cikgu onkan kamera, sebab kalau ikut teorinya cikgu, kalau webinar ataupun bagi-bagi secara online ni, kalau cikgu onkan kamera, cikgu lebih fokuslah kepada pengisian dan juga perkongsian yang kita akan sampaikan sebentar tadi, sebentar nanti. Tapi kalau cikgu ada kekangan, tak ada masalah lah cikgu. Kalau cikgu ada masalah, contoh di rumah kan biasa ada kekangan-kekangan kan, tak apalah. Tapi kalau boleh, saya lebih suka cikgu onkan kamera supaya saya nampaklah cikgu ada di depan ni. Sebab kalau kita berkongsi secara online ni cikgu,
Kita rasa macam cakap sorang-sorang, betul tak cikgu? Jadi itulah, tak apa cikgu, kalau boleh onkan kamera, kalau tak boleh tak apa. Alright, so pertama sekali terima kasih kepada pengetua dan juga barisan guru-guru lah kerana menjemput saya untuk sesi perkongsian pada malam ini. Jadi pada malam ni cikgu, kita buat secara santai sahaja. Saya faham cikgu pun baru balik sekolah, penat kan? Jadi cikgu kalau ada soalan ataupun pertanyaan sepanjang sharing session ni cikgu, cikgu just tanya je terus, cikgu tak payah tunggu sampai akhir perkongsian lah. Maksudnya ada part-part yang cikgu nak tanya, cikgu terus tanya je. Okey? Boleh cikgu? Boleh saya teruskan cikgu? Saya mulakan? Boleh, boleh tuan. Alright, sekejap ya, saya buka saya punya notes sekejap. Alright cikgu, saya rasa cikgu pernah dengar kot GWFE ni. Okay, Bangkit Onboarding Clinic Google Workspace for Education, okay. Alright, kejap cikgu ya. Okay, ada siapa-siapa tak cikgu pernah pernah dengar ataupun pernah ikuti dekat online punya webinar ke? Ataupun pernah tengok dekat YouTube ke cikgu berkaitan dengan Google Workspace ni? Cikgu Ibrahim, Ustaz dah, Ustaz Ibrahim, pernah dengar tak? Ataupun pernah ikuti mana-mana webinar ke? Ha, pernah guna, tapi guna ikut Dini punya lah, tapi lepas tu okeylah cikgu, maksudnya cikgu dah tahulah, dah ada basic kan? Alright, cikgu sebenarnya, okey sebelum saya pergi lebih jauh lagi berkaitan dengan Google Workspace ni cikgu, kita berkenalan dah dulu berkaitan dengan Google Workspace ni. Apa dia sebenarnya Google Workspace ni cikgu? Alright, sekejap ya. Kalau saya laju cikgu, kalau saya laju ke saya, yelah kita cakap online kat cikgu ke cikgu, interrupt lah ya cikgu. Cikgu Amiruddin ke ataupun Kak Nuliza ke boleh tolonglah bantu untuk interrupt ya. Okay, sekejap ya. Okey cikgu, ini sebenarnya cikgu, Google Workspace for Education ni sebenarnya nama asalnya dekat atas tu lah cikgu, G Suite for Education. Okey, tapi sekarang ni dia dah rebranding balik, dia adalah penambahan fitur-fitur baharu. Maka Google namakan dia sebagai inilah yang kita tahu sekarang, Google Workspace for Education. Okey, jadi Google Workspace for Education ni cikgu, okey ni dia lah, okey. Dia sebenarnya satu package aplikasi, kolaborasi, produktiviti dan juga komunikasi yang dibangunkan oleh pihak Google lah cikgu. Okey, dia juga adalah pure cloud service yang dihasilkan oleh Google, yang mana cikgu dia membantu kita lah guru-guru di sekolah ni untuk organize, terutama dari segi pengurusan, pengajaran dan juga pengurusan kita di sekolah lah cikgu. Dan macam cikgu nampak tu, fitur dia sentiasa berubah-ubah cikgu. Okey, fitur dia bukan maksud berubah-ubah, maksudnya setiap masa fitur-fitur yang dibangunkan oleh Google ni dalam Google Workspace ni memang dia akan ada penambahan dari masa ke semasa bergantung kepada keperluan-keperluan yang Google, pihak Google tengoklah. Sebab kalau cikgu perasan dia ada buat survey-survey semua tu kan, jadi daripada survey-survey itulah biasanya Google ni akan bangunkan aplikasi ataupun fitur-fitur baru yang bersesuaian lah untuk Google Workspace ni. Alright. Okay, so cikgu dah nampak lah kan apa dia Google Workspace tu kan? Dia adalah satu package aplikasi cikgu. Alright, ini dia cikgu. Cikgu dah biasa saya rasa sebenarnya. Jadi cikgu kalau malam ni cikgu dah pernah dengar macam cikgu Ibrahim cakap tadi kan? Dia pernah dengar, pernah tengok kan? Ataupun dah pernah tahu, cikgu anggaplah ni sebagai satu refreshment lah cikgu ya. Anggap ni sebagai satu refreshment. Tapi kalau ada benda-benda yang baharu yang cikgu baru tengok, cikgu anggaplah ni sebagai ilmu-ilmu baharu lah untuk cikgu. Untuk cikgu implementkan dalam cikgu punya pengajaran dan pembelajaran juga kalau pentadbir tu untuk pengurusan-pengurusan di sekolah lah. Alright cikgu, ini empat fungsi utama aplikasi Workspace. Okay, yang pertama saya dah cakap tadi itu komunikasi, storage, collaboration dan juga admin dan kawalan lah. Dia ada empat fungsi utama cikgu.
Kalau cikgu nampak kat situ, dia dah bahagikan kepada empat tu. Di bawah tu cikgu nampak lah, ada Gmail, ada Spaces, ada Calendar, ada Meet, okay, ada Drive dan juga ada slideshow dan sebagainya. Alright? Okay, boleh cikgu ya? Saya teruskan cikgu ya? Boleh? Boleh. Alright. Suara saya tak berapa nak ni lah saya rasa. Sebab saya sakit tekak sikit ni. Alright. Clear tuan, clear. Clear ya? Okay. Ini cikgu sebenarnya. Yang cikgu dapat ID G tu cikgu dan murid dapat ID M tu cikgu, sebenarnya itu adalah ID-ID yang berbayar sebenarnya cikgu. Pihak kementerian dia dah bayar ID cikgu tu. Okey, sebab itulah cikgu dapat banyak kelebihan-kelebihan daripada penggunaan G, email G dan juga email M untuk murid tu cikgu. Okey, kalau cikgu boleh nampak kat sini, okey, pihak kementerian ni dah langgan untuk semua sekolah-sekolah yang berada di bawah kementerian lah cikgu, Google Workspace ni cikgu. Okey, lesen berbayar, kalau cikgu nampak berapa jumlah lesen yang berbayar tu cikgu ya. Dan lesen percuma tu memang kita dapat lah kalau yang percuma, tapi yang kita guna sekarang ID G dan juga ID M murid tu cikgu sebenarnya adalah ID yang berbayar. Okey, clear kan cikgu? Alright. Okey, tempoh dia cikgu, kalau cikgu nampak tu tempoh ni macam Julai 2024. Kalau cikgu tanya saya, adakah selepas 2024 tu dia akan sambung lagi? Saya tak pastilah cikgu, cikgu kena, kita kena tunggu dan tengoklah. Okey, tapi setakat ni cikgu, setakat ni kita dapat secara percuma ni, cikgu gunalah secara optimum cikgu. Sekejap je, handphone saya set berbunyi je. Alright. Secara optimum cikgu kan. Sebab apa? Sebab rugilah cikgu kalau cikgu tak guna, sebab pihak kementerian dah bekalkan secara percuma. Kita dapat secara percuma cikgu, tapi pihak kementerian dah bayarlah kepada provider yang dia dah buat ni lah cikgu, yang dah dibekalkan kepada pihak kementerian. Okay. So sini fahamkan cikgu kan. Jadi kalau Nazir datang ke, JPN datang ke, PPD datang ke, kalau ditanya contohnya cikgu Kalsum, apa dia Google Workspace? Contohnya, cikgu Kalsum dah boleh jawab lah. Google Workspace ni adalah satu aplikasi yang di collaboratekan dalam semua aplikasi-aplikasi yang Google dah bagi pada kita. Okay? Alright cikgu. Saya teruskan ya. Okay cikgu, ini adalah objektif latihan cikgu. Sebenarnya bukan sekolah cikgu saja yang buat latihan untuk Google Workspace ni. Sebenarnya Google Workspace ni dia sebenarnya adalah arahan daripada pihak kementerian supaya seluruh sekolah-sekolah yang berada di bawah Kementerian Pendidikan untuk jalankan latihan kepada semua guru-guru. Kalau cikgu tengok ni, pendedahan ni dia diberi daripada peringkat awal lah cikgu, daripada pihak JPN, seterusnya kepada admin-admin dan akhir sekali cikgu-cikgu lah pendedahan kepada guru-guru di sekolah. Okay. Ini memang penting cikgu, pentadbir dan juga guru-guru perlu tahu. Okey, pentadbir dan juga guru-guru perlu tahu apa fitur-fitur baharu yang ada dalam Google Workspace ni cikgu. Okey, boleh tak? Saya nampak ada cikgu Rosni ni, JU baharu kan untuk digital learning. So, Samnur Rahman bertuah lah sebab ada dua guru JU yang hebat sebenarnya digital learning di Samnur Rahman kan. Jadi lepas ni kalau ada apa-apa soalan, boleh jumpa terus dengan Kak Nulizan dan juga Cikgu Rosni lah nanti. Okey cikgu, saya teruskan. Okey, siapa yang boleh menggunakan email dan juga ID CM? CM tu cikgu, okey, sebenarnya pihak sekolah dibekalkan dengan 8 ID CM. Okey, CM tu adalah content manager. Nampak tak tu cikgu Ibrahim? Nampak dia duduk mendengar macam tu kan? Okey, ID CM. CM tu adalah content manager. Okey, content manager ni maksudnya pihak sekolah dapat 8 lagi penambahan ID. Dia tak mula dengan huruf G, memang dia mula dengan huruf CM. Okey, jadi CM yang pertama tadi, okey, CM yang pertama tadi akan diberikan kepada guru yang menguruskan Google site sekolah. Okey, guru yang menguruskan Google site sekolah. Nanti kena tengoklah siapa yang menguruskan Google site sekolah, dialah yang akan pegang ID CM 1. Okey. ID CM 2 adalah diuruskan oleh guru yang mengendalikan upacara rasmi sekolah. Kalau saya di sekolah rendah yang menguruskan upacara rasmi sekolah, guru penerangku kurikulum lah. Kalau di menengah saya tak pasti macam mana. Nanti pengetua dan juga pentadbir-pentadbir boleh bincang lah dengan admin
ini dah bagi ke belum Cikgu Nurliza, Kak Nurliza pada pada orang-orang yang berkenaan? Belum lagi. Oh, belum lagi, tak apa. Lepas ni bolehlah Cikgu Nurliza bagi pada cikgu-cikgu yang berkenaan lah. Okey. Alright, CM3 untuk guru data sekolah. Jadi guru data sekolah digunakan ID CM3. Okey. CM4 untuk penolong kanan pentadbiran atau kurikulum. Okey. CM5 untuk penolong kanan hal ehwal murid. Okey, CM6 untuk penolong kanan co-curriculum. CM7 untuk ketua bidang atau ketua panitia. Ramai kan ketua bidang dan ketua panitia. Maksudnya nanti kalau perlu, mintalah dengan Cikgu Nurliza ataupun Cikgu Rosni, yang cikgu yang berkaitan dengan admin lah. Nanti diorang akan bagilah untuk cikgu gunakan ID CM tadi. Okey, CM8 ni untuk apa? CM8 ni untuk simpanan cikgu. Okey, CM8 ni untuk simpanan. Okey, so pentadbir-pentadbir kena tahulah adanya ID-ID CM ni. Saya rasa pentadbir dah dimaklumkan, saya rasa dalam mesyuarat kan. Okey, adanya ID CM ni. Alright. Dia kata adakah email ataupun ID admin sekolah boleh digunakan oleh guru lain? Contohnya Cikgu Salma nak gunakan ID admin. Jawapan dia tidak boleh. Okey, ID admin sekolah ni hanya untuk kegunaan admin sekolah sahaja. Dia tak boleh bagi kepada siapa-siapa yang tak berkenaan lah cikgu. Alright. Okey, seterusnya. Okey, apakah peranan CM, content manager ni cikgu? Yang pertama, membangun dan menyelaraskan kandungan serta laman sekolah macam saya dah sebut tadi. Yang kedua, menyediakan folder dan isi kandungan untuk perkongsian kandungan atau bahan sekolah. Yang ketiga, membangunkan Google Form, mengumpulkan data, dashboard dan laporan sekolah melalui Data Studio. Yang keempat adalah fungsi-fungsi khas lah yang ada dalam delima tersebut. Okey, so clear tak cikgu pasal content manager tu? Ini baru pengenalan je ni. Baru nak start engine. Clear kan? Alright. Clear. Clear kan? Okey, bagus Cikgu Nur Jihan. Alright, seterusnya. Saya ambil yang penting-pentingnya ya, malam-malam ni kan. Adakah guru-guru perlu membayar apa-apa berkaitan dengan ID ni cikgu? Jawapan dia tidaklah. Sebab tadi, dari awal tadi saya dah sebut bahawa pihak kementerian dah bayarkan. Dia dah buat apa, langganan secara selama 3 tahun dah. Jadi cikgu akan gunakan ID tu selama 3 tahun secara percuma sahaja. Jadi kalau cikgu tengok, kalau ada husband atau wife yang mengajar di sekolah-sekolah swasta cikgu contohnya, memang dia orang tak dapat kelebihan ni cikgu. Begitu juga kalau ada anak-anak yang bersekolah di sekolah-sekolah swasta, kecuali kalau sekolah tu memang beli cikgu. Beli GWFE ni, barulah anak-anak tu dapat guna ID yang sama dengan guru-guru dan juga murid-murid yang bersekolah di bawah Kementerian Pendidikan. Okey, so clearkan cikgu kat situ. Alright, saya pergi seterusnya. Cikgu kalau ada apa-apa soalan cikgu, tanya je cikgu. Cikgu jangan tunggu di akhir nanti, takut nanti saya dah lupa. Alright, adakah ID mempunyai fungsi yang sama dengan ID CM? Okey, adakah ID cikgu tadi, ID contohnya ID Cikgu Siti Salwah ni, ID G dia, adakah sama dengan ID CM tadi fungsi dia? Jawapan dia, ID CM ni dia ada kelebihan sikit. Okey, ID CM ni kita boleh buat live streaming. Okey, kalau ID G tu memang kita tak boleh buat live streaming cikgu. Okey, cikgu jangan tanya pula dengan Cikgu Rosni kenapa saya nak buat live streaming guna ID G saya ni, saya tak boleh buat. Cikgu Rosni pun tak boleh bantu. Even kalau Cikgu Ros ni email kepada helpdesk pun, memang helpdesk tak akan layan lah. Sebab dah terang-terang dia cakap kat situ, ID CM sahaja dan juga ID admin sahaja yang boleh menjalankan ataupun melaksanakan live streaming cikgu. Macam mana nak buat live streaming nanti, sekejap lagi kita akan tengok lah macam mana. Pernah buat tak Cikgu Ros ni dekat sekolah live streaming guna Google Meet? Sebelum ni pernah guna. Untuk mesyuarat PIBG ke? Mesyuarat PIBG. So, sudah biasa lah kan? Sekali lah kot. Alright. Okay, tak apa. Nanti saya tunjuk sikit je sebab dah tahu kan. Saya tunjuk sekali imbas je nanti. Yang penting-penting je kan? Alright. Seterusnya, apa lagi? Okay, nombor 8 tak payah. Nombor 9. Okay, mengapakah pengetua guru besar tidak boleh menggunakan ID CM? Sebab ada setengah-setengah sekolah, pengetua dan guru besar ni dia salah faham. Dia ingatkan dia akan dapat satu ID CM lagi khas untuk dia. Tak ada sebenarnya cikgu. Okey, ID CM adalah ID fungsi. Dia bukan ID peribadi. Maka pengetua atau guru besar boleh menggunakan ID CM untuk acara ataupun program rasmi sekolah sahaja.
Contohnya kalau Tuan Haji Pengetua Tuan Haji masuk mesyuarat dengan JPN ataupun PPD, Tuan Haji perlu gunakan ID G tadi. Okey, Tuan Haji tak boleh gunakan ID CM itulah. Okey. Ataupun mana-mana pentadbir pun tak boleh gunakan ID CM tadi untuk masuk dalam mesyuarat, mana-mana mesyuarat yang diuruskan oleh pihak jabatan ataupun peringkat PPD. Okey. Alright. So clearkan yang tu. Okey, bolehkah guru berkongsi menggunakan ID CM? Jawapan dia tidak boleh. Maksudnya kalau Cikgu Ibrahim guna diamanahkan untuk guna ID CM 3, maka ID CM 3 tu adalah di bawah seliaan Cikgu Ibrahim lah contohnya. Jadi Cikgu Ibrahim tak boleh sharing dengan Cikgu Hidayati contohnya. Tak apalah Cikgu Hidayati guna, tak boleh. So di bawah penyeliaan dia lah. Alright, kecuali kalau ada keperluan-keperluan khas di atas arahan pentadbir ataupun pihak pengetua lah Cikgu. Alright. Okay, seterusnya. Okay, bolehkah guru IDCM diberikan kepada guru ganti ataupun guru sementara? Sekarang kan PDPR kan, betul tak Cikgu? Guru ganti ataupun guru sementara kan kena buat report, betul tak? Jawapan dia, ini saya baca saja Cikgu eh. Ini daripada kementerian lah, tidak boleh jawapan dia. Jawapan dia tidak boleh. Kalau ada sebarang perubahan tu nanti, kena tengok baliklah kepada arahan daripada pihak JPN dan juga PPD. Alright? Seterusnya, apa lagi? Okay, nombor 13 tak perlu Cikgu. Nombor 14 pun tak perlu. Sama juga kalau ID CM ni boleh tak bagi pada murid? Jawapan dia pun tidak boleh sebab murid dah ada ID dia Cikgu. Kalau murid bertukar pun dia memang pakai ID yang sama je. Dia daripada Sabah Sarawak ke, daripada Johor ke, masuk ke Sam Nurul Iman, memang dia pakai ID yang sama. Begitu juga kalau guru-guru yang bertukar pun sama. Dia bawa semula, bawa bersama dengan ID yang sama daripada negeri asal dia. Okey? Clear kan Cikgu? Dia tak macam zaman VLE fraud dulu. Kalau zaman VLE fraud dulu, admin dia kena keluarkan, kena masuk balik, tak perlu. Okey, yang ini memang dia worldwide Cikgu, dia boleh guna kat mana-mana sahaja walaupun dia dah berpindah. Okey, saya teruskan. Ada soalan tak Cikgu? Ini just makluman-makluman saja ni untuk makluman Cikgu je yang ni awal-awal ni. Alright. Apa lagi? Okey Cikgu, yang ini sekarang kalau untuk Google Meet dia dah mencapai kepada 500 orang lah Cikgu. Kalau sebelum ni 100 betul tak? Okey, so dia naik 200.5. So sekarang ni untuk IDG ke, IDM ke, IDCM ke, memang dia dah kapasiti dia ada seramai 500 orang partisipan lah Cikgu. Okey. Macam saya cakap tadi, IDCM dan admin sahaja yang boleh uruskan live streaming, iaitu sebanyak 100,000 orang peserta lah di dalam Google Meet tu Cikgu. Okey, tapi nanti saya akan terangkan sikit lagi berkaitan dengan live streaming sebentar sekejap lagi. Okey. Okey, apa lagi Cikgu? Bolehkah ID admin D5 atau IDCM digunakan untuk menyertai mesyuarat? Ini saya dah maklumkan tadi. Tak boleh. Jawapan dia tidak boleh. Okey. Kecuali kalau memang arahan PPD suruh masuk guna ID admin. Bolehlah. Kalau dia tak ada arahan, Cikgu masuk pakai ID G Cikgu tu. Okey. Okey, itu je Cikgu. Yang lain-lain ni saya rasa yang asas je. Okey, ada soalan tak Cikgu berkaitan dengan awal-awal ni? Tak ada. Oh, saya terus tanya jawapan terus saja. Tiada, tiada. Saya bagi jawapan kan? Tak tiada. Tiada. Alright. Okey Cikgu, seterusnya. Okey, ni Cikgu. Strategi pelaksanaan dia Cikgu, inilah dia untuk makluman Cikgu saja ya. Okey, sebelum sampai kepada Cikgu-Cikgu, okey, champion dah diberi taklimat terlebih dahulu pihak kemasaan secara online sajalah Cikgu sebenarnya. Dan juga ID D5, sorry, admin D5 sekolah Cikgu pun dah dimaklumkan, dah ditaklimatkan dan Cikgu ni di peringkat akhir lah. Okey, Cikgu jangan nampak 30 Jun tu. Cikgu sebenarnya kita di peringkat PPD kita sampai April saja. Sebab itulah saya sebenarnya tak tergamak bila Kak Nurizam minta tolong untuk malam ni. Itulah, inilah malam yang saya rasa yang free lah untuk jumpa dengan Cikgu. Alhamdulillah dapatkan bersama dengan Cikgu malam ni. Okey, sebabnya lepas ni admin pula dia akan kena buat satu report lagi kepada pihak PPD menyatakan bahawa Sam Nur Iman ni dah berjaya untuk jalankan ladap ni bersama dengan guru-guru. Okey. Saya teruskan Cikgu. Okey, ini perbatuan pun samalah Cikgu. Kalau Cikgu tengok perbatuan ni daripada taklimat kepada champion sampai akhir sekali adalah taklimat kepada ladap guru ni lah Cikgu. Okey, ni tak ada apa, saya bacakan je. Okey, fitur-fitur baru ni Cikgu. Macam saya cakap tadi, sebenarnya
Google Workspace ni cikgu dia combinekan saja. Okey, dia combinekan saja apa yang cikgu dah tahu sebenarnya. Cikgu dah belajar dah, cikgu dah mahir dah tentang Google Meet, cikgu dah mahir dah tentang Google Classroom, cikgu dah mahir apa lagi? Semualah yang berkaitan dengan Google ni cikgu dah tahu sebenarnya. Cuma malam ni mungkin ada beberapa fitur-fitur baharu lah yang kita akan tengok. Ataupun mungkin sebenarnya tak baharu daripada cikgu sebenarnya. Mungkin cikgu dah tahu. Okey. Tapi macam saya cakap tadilah, kalau cikgu dah tahu, cikgu anggap itulah sebagai satu refreshment je cikgu. Okey. Jumlah peserta di Google Meet cikgu. Cikgu betulkan kat situ. Bukan betulkan. Dia bukan salah sebenarnya. Ini adalah di peringkat awal dulu kita dapat 250. 100-250. Okey. Ya, ya. Azan. Boleh teruskan cikgu, kena rehat kejap. Boleh. Boleh. Ha, boleh. Boleh. Okey. Jumlah peserta cikgu di Google Meet adalah seramai 500 orang. Jadi sesuailah. Saya tak tahu Ustaz Nur Iman berapa student ya? 628. 600 lebih. Kalau 600 lebih bolehlah. 600 lebih bolehlah. Kalau macam student saya tak boleh masuklah sebab student saya 1,800 orang lebih. Jadi memang tak boleh nak masukkan dalam satu Google Meet. Okey. Okey, so okeylah tu beruntunglah Sam Nur Iman boleh gunakan dalam satu slot yang besar. Okey cikgu, rakaman Google Meet ni cikgu dah tahu. Google Meet ni memang dirakam dan disimpan di dalam Google Drive. Cikgu boleh ambil balik rakaman Google Meet cikgu tu dekat Google Drive cikgu. Tapi sekarang ni kalau cikgu perasan, dia masuk dalam email juga cikgu. Perasan tak? Pernah tak rakam? Cikgu buka dekat email, dia ada dekat email. Betul tak? Ada. Betul. Baru rasa bernyawa sikit, ada suara kan? Kau tak rasa macam sorang-sorang je. Okey cikgu. Secara langsung tadi saya dah cakap cikgu, secara langsung Google Meet adalah seramai 100,000 peserta. Okey, 100,000 peserta bagi content manager dan admin sahaja cikgu. Saya ulang balik je. IDG memang tak boleh buat live streaming. Okey, IDG memang tak boleh buat live streaming. Okey, fitur-fitur tambah bahan yang baru yang lain, dia ada noise cancellation, dia ada breakout room, dia ada polls, ada Q&A, ada attendance tracking, ada whiteboarding. Pernah guna tak semua cikgu fitur-fitur ni? Masa PDP art ni cikgu. Tak. Cikgu Amal, baru nampak cikgu Amal. Pernah guna tak cikgu Amal? Ada. Breakout room. Kan? Cikgu Amal ada subjek apa ya? Bahasa Arab, lam. Saya tak tahu lah. Saya je lah. Bahasa Arab tu tahulah, yang lain tu tak tahu. Okey cikgu. Okey. Yang terakhir sekali cikgu, antara yang terbaru juga, dia ada semakan plagiat. Okey. Semakan plagiat ni maksudnya, contohnya cikgu Amal Bashirah ni ada bahasa Arab tadi, dia buat karangan bahasa Arab contohnya, dia masukkan latihan dalam Google Classroom. So murid yang hantar latihan dalam Google Classroom tu, cikgu Amal boleh check sama ada dia ambil daripada Google ke daripada mana-mana yang orang punya maksudnya. Okey. So cikgu Amal boleh nampaklah budak ni rupanya dia ambil daripada sumber yang asli. Dia tak ada buat tak buat any penambahan apa-apalah pada karangan tersebut. Itu maksud dia lah cikgu. Macam kita zaman degree kan, kita turn in ke apa yang kita nak check plagiat tu kan. Macam itulah dia punya sistem dalam classroom sekarang. Okey cikgu. So sini dekat bahagian kan. Mana? Ya. Yeah? Dekat bahagian mana yang laporan kat sini? Google Classroom cikgu Amal. Jadi saya tunjuk dalam ya. Okey. Jadi saya tunjuk macam mana kita nak buat nak checking plagiat tadi. Alright. Lepas ni janganlah saman budak pula kan, bawa plagiat kan. Ni just nak tunjuk cara sajalah cikgu. Okey. Encik Asnan nak tanya yang untuk account G ada attendance tracking kan? Ada tak? Ada. Sebab ini, saya macam keliru juga, macam tak keluar pula hari tu. Oh, dia ada cikgu. Dia kadang-kadang Google ni biasalah, kadang-kadang dia lambat sikit sama macam kita punya recording lah. Kadang dia masuk awal, kadang dia masuk lambat. Maksudnya dia akan hantar dekat Google Drive ya ataupun email ya? Dekat email. Kita kena enablekan dia ke? Betul cikgu. Okey, faham. Terima kasih. Alright. Sama. Okey. Alright, seterusnya cikgu ya, saya teruskan ya. Ya ada message ada dekat chat box ya. Betul lah cikgu Syahid. Turn it in betul.
Alright, seterusnya cikgu. Okey, ini tak ada apa-apa cikgu. Ini saja daripada Google, dia nak maklumkan bahawa kenapa perlunya cikgu-cikgu ni mahir ataupun membuka mata lah berkaitan dengan ICTL dan juga yang berkaitan dengan ICT ni cikgu. Inilah dia sebab sekarang ni learning on the go, kat mana-mana pun memang boleh belajar, dekat rumah ke, dekat library ke, ataupun dekat sawah ke, janji ada internet semuanya boleh berlakunya proses pembelajaran tu cikgu. Okey, saya tak baca lah ni cikgu. Okey, ini nanti nota saya akan bagi pada cikgu Rosni ataupun Kak Nuliza nanti lah untuk sebar luas pada cikgu-cikgu ya. Alright. Ini pun sama cikgu, tak ada apa, saya teruskan sahaja. Ini pun tak ada apa, ini cuma Google punya goal saya. Okey, cikgu boleh baca lah. Transition to home learning, macam kita buat sekarang lah cikgu, PDPR kan. Equate educator, solution, design, around feedback, macam mana semua, support educator, support practice. Okay, so ni tak ada apa, saya teruskan. Alright, ni Google Meet cikgu, kita ambil satu-satu. Sebenarnya, kalau di champion cikgu, memang kita dua hari kita berkhusus berkaitan dengan GWFE ni cikgu. Dia memang daripada awal sampai habis, tapi untuk malam ni saya tak ambil semualah cikgu. Kan, nanti jangan tak tidur malam pula cikgu nanti. Okay, so saya ambil part-part yang penting sahaja, yang saya rasa mungkin cikgu dah tahu ataupun tak tahu. Tapi kalau ada benda-benda cikgu rasa cikgu nak tanya, cikgu tanya, okay? Alright. Okay, Google Meet dulu cikgu, boleh? Saya teruskan. Boleh, okay. Ada soalan tadi? Ke teruskan tu, saya tak dengar. Teruskan ya. Alright, Google Meet. Okey, cikgu ni Google Meet. Okey, macam saya cakap tadi, cikgu pun dah maklum, banyak kali dah saya beritahu, dia dah enable larger meeting and live stream. Maksudnya dia dah besarkan kita punya participants dan juga ada live stream cikgu. Tapi live stream dia cikgu, cikgu jangan tengok, cikgu pernah tengok kan live stream dekat YouTube semua tu kan, dia dua hala betul tak? Dia ada boleh chat dekat chat box, ini tak. Untuk live stream dekat Google Meet ni memang sahala saja. Dia boleh dengar sajalah, student kita boleh dengar saja. Dia tak boleh participate mana-mana dalam, dia tak ada button lagi cikgu. Akan datang saya tak pastilah. Untuk buat masa sekarang ni, untuk live stream menggunakan Google Meet memang satu hala saja. Okay. Ini yang cikgu Noraimi tanya tadi, track attendance. Okay, create and manage backup room, offer interactive Q&A dan polls. Pernah guna tak semua ni cikgu? Pernah tengok tak dekat bahagian activities tu? Pernah kan? Breakout room pernah guna tak? Pernah guna. So saya tak payah tunjuk lah kan breakout room ni. Ke nak tunjuk lagi? Cikgu Rosni. Boleh. Nak tunjuk ke nak tunjuk? Tutorial. Kena tunjuk lah sebab ada yang tak pernah guna. Ada yang tak pernah guna ya? Okay, tak apa, sekejap lagi saya tunjuk. Sebabnya kalau dah pernah, dah mostly dah pernah tahu Cikgu Amiruddin, saya tak tunjuk lah, nanti kan dia orang bosan pula kan. Dah tengok, dah tahu kan. Okay, dah access. Okay, dah access ni macam tadi. Cikgu masuk tadi kan, cikgu nampak tak cikgu kena menunggu sekejap tadi sebelum orang approve tadi? Ke cikgu terus masuk direct je tadi? Direct je cikgu masuk. Okay, macam saya tadi, sebab saya bukan dalam organisasi cikgu kot, so saya kena menunggu, tunggu orang approve baru saya masuk. Okay, tapi kat sini cikgu boleh, cikgu ada button untuk setting untuk sama ada student tu boleh masuk direct ataupun student tu kena tunggu dulu. Cikgu pernah guna tak Microsoft Teams tu yang kena duduk kat lobby tu? Pernah kan cikgu Noraimi, pernah guna kan? Macam itulah dia, Google Meet sekarang pun macam tu. Bila cikgu setting macam tu, maka dia akan tunggu dulu. So cikgu boleh tengoklah betul tak ni student cikgu yang masuk. Kan kadang-kadang kan orang lain yang masuk dalam cikgu punya Google Meet. Okay. Alright. Lagi apa? Provide caption real time transcript. Dekat bawah tu cikgu, dekat CC. Cikgu nampak tak ada CC tu? CC tu kadang-kadang kan kalau cikgu tekan button, cikgu tertekan dia kan? Dia akan keluar macam seri kata. Bila cikgu cakap ataupun orang lain bercakap tu, dia akan keluar perkataan-perkataan tu kan. Okay. Alright. Dan seterusnya, decide which attendees can share their screens and send chat message. Maksudnya sekarang ni, cikgu boleh decide, cikgu boleh tentukan siapa yang boleh share screen. Siapa yang tak boleh share screen. Nanti kita tunjuklah cikgu satu persatu, okay.
Dan juga buat untuk sekarang ni cikgu boleh mute. Semua participant ni cikgu boleh mute serentak je. Okey, cikgu boleh mute serentak. Jadi tak payahlah cikgu nak mute seorang-seorang kan. Cikgu tekan je button mute tu, automatically dia akan mutekan semua peserta tadi. Okey. Encik Asna nak tanya, yang dial in access tu even without an internet connection tu macam mana maksud dia? Boleh join tanpa internet connection tu? Okey, yang itu yang even without internet connection tu belum lagi Cikgu Nurimi. Okey. Dia akan datang lah. Cuma dia maklumkan itu memang itu yang dia akan buat nantilah. Okey. Malam ni pun sama. Ada fitur-fitur yang dia akan datang dan ada fitur-fitur yang dah ada. Okey, yang akan datang tu kalau ikutkan dia dalam tahun ni dah ada semualah cikgu. Kalau ikutkan kepada Google lah. Saya pun tak pasti sebab itu dalam dia punya ni lah. Tapi biasanya kalau dia maklumkan dalam tahun ni tu memang dalam tahun ni lah dia akan ada. Okey, boleh Cikgu Nurimi? Alright. Okey. Ya saya. Yang ni boleh kita combine dengan apa nama StreamYard ke ataupun apa nama tu untuk live streaming tu lah. Boleh Cikgu Nurimi. Boleh. Boleh, tak ada masalah. Boleh. Okey. Ada lagi soalan cikgu? Saya teruskan boleh? Boleh. Okey. Okey, saya teruskan ni. Sekejap ya. Okey, ini saya rasa cikgu dah tahu semua kot. Google Meet sekarang cikgu, dia dah built-in kan dalam kita punya Google Classroom. Tahu kan cikgu? Dah tengok kan? Dia dekat bawah tu, cikgu nampak ada video yang bergerak ni. Anak ada cursor tu kan. So sekarang ni cikgu, dia kalau cikgu memang student tu ada dalam Google Classroom cikgu, so cikgu tak payah dah buat link yang baru. So cikgu create je, cikgu apa, onkan saja button meet tu nanti, so student boleh masuk ikut situ saja. Tapi make sure, pastikan student-student tadi memang dia dah join cikgu punya classroom. Dan juga cikgu, kalau cikgu dalam tu ada 3 orang cikgu, katakan bahasa Arab ke negara Islam kan, dia ada banyak pair-pair kan. Saya tak tahulah betul ke tak. Kalau macam sekolah saya pendidikan Islam, dia ada pair kan, dia ada beberapa orang yang mengajar pendidikan Islam kan. Jadi dia ada teachers tu lebih daripada 2 orang dalam satu Google Classroom. Jadi secara automatik, cikgu-cikgu yang jadi teachers dalam Google Classroom tadi, dia adalah co-host cikgu. Okey, dia adalah host yang sama dalam Meet tersebut. Faham tak cikgu? Clear kan? Kalau clear saya tak payah tunjuk dah, saya teruskan. Kena tunjuk. Boleh. Sebab saya guna yang ikut email tu. Ikut email pun boleh Cikgu Amiruddin. Dalam Google Classroom ni pun boleh. Tapi pastikan student kita dah ada dalam Google Classroom tu lah. Okay. So faham lah ya. Kalau tak ni cikgu tanya balik eh. Okay, ni cikgu multiple moderators. Okay. Ni pernah guna tak Cikgu Amiruddin? Pernah buat tak host ni? Pernah kan? Maksudnya maksudnya cikgu katakan cikgu Ibrahim on a link. Lepas tu cikgu Ibrahim ni nak jadikan cikgu Amiruddin ni adalah host bersama. Jadi cikgu Ibrahim dia akan klik button dekat people tu, dia akan klik button 3 tu nanti, dia akan klikkan host. Saya tunjuk cikgu, boleh saya tunjuk? Boleh. Saya tunjuklah ya. Saya sebenarnya risau nak tunjuk nanti kan orang cakap, saya dah belajar ni, saya dah tahu. Okey, saya tunjuklah cikgu ya. Sekejap ya. Macam mana cikgu nak jadikan host? Okey. Sekejap ya. Windows ni. Okey. Sekejap cikgu, saya tengah share screen tu. No. Okey, so sekarang ni cikgu nampak kan? Okey, cikgu nak jadikan host, cikgu klik button dekat people ni. Okey. Kemudian cikgu nampak tak button 3 ni? Okey, nampak. Okey, cikgu klik button 3 tu. Cikgu nampak tak add as a co-host? Jadi kalau saya klik Cikgu Nurhanim binti apa ni? Binti Hairia, panjang tu kan Cikgu Nurhanim ni. Saya klik kat sini, saya klik sebagai co-host, maka automatically cikgu Nurhanim nanti dia akan jadi co-host lah. So dia akan ada button yang sama macam host. Dia boleh buat recording, dia boleh semualah cikgu. Apa yang host boleh buat, dia boleh buat. Okay, boleh cikgu? Okay. Alright. Okay, faham.
Okey. Lepas tu kalau katalah kita tak nak apa nama jadikan dia host dalam meet tu, kita boleh okay, cikgu, balik button 3 tu, cikgu off dengan dia balik. Oh, boleh lah maksudnya. Boleh, tak ada masalah. Oh, bukan nak. Kalau contohnya, contohnya Cikgu Amiruddin katalah contoh gunakan meet ni untuk kelab persatuan. So ada a few student yang cikgu nak jadikan co-host. Cikgu klik je lah nama student tu. So student tu akan jadi co-host lah bersama dengan Cikgu Amiruddin. Okay? Okay, faham. Alright, sekejap ya, saya share balik nota tadi. Okay, so cikgu dah clear yang tentang ni. Okay, hand raising improvement cikgu. Saya rasa cikgu tahu dah kot ni. Okay, dalam Google Meet cikgu kan ada button angkat tangan tu. Okay, so sebelum ni cikgu yang hand raising ni, kalau cikgu klik button tu, dia akan straight je memanjang sampai cikgu kena klik jatuhkan dia, jatuhkan down kan, betul tak? Tapi sekarang ni, okay, yang dia buat sekarang kalau cikgu hand raising, okay, cikgu bercakap, tangan tu akan jatuh lepas tu. Bila cikgu cakap je, dia akan jatuh. Okay? Faham tak cikgu? Tapi kalau cikgu tak bercakap, dia akan stay kat situ lah. Okay? Oh, cikgu. Ya. Yeah. Tapi selalu ni orang tak perasan bila orang angkat tangan. Dia akan keluar notification dia sebenarnya cikgu. Dekat queue dia akan keluar. Cikgu nampak tak? Cikgu Noraimi tu dia dah angkat tangan. Okay. Dia dah kadang-kadang dah khusyuk-khusyuk bercakap. Yalah, tak perasan orang. Kita, betul, kadang-kadang kita tengah khusyuk kan. Tengah khusyuk bagi taklimat ke bercakap ke, kita tak perasan, betul lah tu. Jadi kawan-kawan yang lain tu bolehlah cakap contohnya, ingatkan Cikgu Nur Jehan, Cikgu Rayati tengah angkat tangan tu contohlah. Okey? Boleh cikgu? Saya teruskan ya. Okey, okey. Ini mudah saja ni, ini just makluman cikgu saja. Okey. Ini cikgu public live streaming ni. Okey, yang saya cakap tadi IDG tak boleh buat, ID admin dan ID CM saja. Tapi kenapa semua cikgu perlu tahu? Semua cikgu perlu tahu sebab mungkin lepas ni pengetua akan assignkan cikgu IDCM tersebut untuk apa-apa kegunaan lah. Jadi cikgu kena tahulah macam mana nak set upkan live streaming ni. Okay, so saya ajar sikit cikgu. Macam mana cikgu nak set up live streaming? Kejap cikgu. Okay. Windows. Cikgu kalau ada soalan tanya je cikgu ya, jangan malu-malu, jangan segan-segan. Saya pula takut sebenarnya kalau cikgu senyap je kan. Nanti kan Luza komplain, apalah Cik Hasna ni, ajar cikgu tak faham kan. Okay cikgu, sekarang ni kita nak set up live streaming cikgu ya. Okay. So macam biasa, cikgu pergi pada Meet. Okay, cikgu pastikan ID yang saya cakap tadi lah, ID admin ataupun ID CM cikgu eh. Kalau ID lain memang tak boleh. Sekejap ya. Salah kejap. Cikgu. Okay, so nampak kan? Nampak tak Cikgu Amiruddin? Minta maaf lah Cikgu Amiruddin, saya memang sebut nama Cikgu Amiruddin je. Sebabnya ini je yang appear dekat saya punya screen ni. Nampak. Okay cikgu, bila dah sampai sini, apa yang cikgu perlu buat adalah cikgu klik pada new meeting. Okay, cikgu ada tiga pilihan kat situ. Create meeting for later, start and instant meeting, schedule in Google Calendar. Cikgu kena ingat, cikgu kena set dalam Google Calendar. Kalau nak buat live streaming ni, katakan pengetua minta cikgu Nur Jehan buat live streaming untuk apa-apalah event. Jadi, cikgu Nur Jehan kena bekak kat sini, pergi pada Google Calendar. So, klik pada Google Calendar lah. Sebenarnya dalam Google Calendar terus direct pun boleh, tapi ni saya ajar melalui buka melalui Meet, okey. Nak direct pada Google Calendar terus pun boleh, tak ada masalah.
Okey, so klik kat sini. So dia akan bawa kita kepada Google Calendar macam ni. Kejap cikgu ya. Okey, so dah appear kan? Okey, cikgu nampak kat situ. So cikgu masukkan title dulu. Saya buat contoh cikgu ya. Mesyuarat ABG, contoh cikgu ya. Okay, kemudian cikgu fill up lah. Cikgu fill up lah tarikh semua yang berkaitan yang atas tu kan. Tarikh ada masa, semua tu cikgu isikan semua yang berkaitan. Kemudian okay, cikgu nampak ni button anak panah ke bawah ni. Nampak tak cikgu? Nampak, nampak. Nampak kan, cikgu klik. Okay, cikgu akan nampak add live stream tu. Okay, dekat bawah ni, dekat bawah join with Google Meet tu, dekat bawah sikit tu ada add live stream. Okay, so cikgu add live stream tu. Okay, cikgu klik lagi add live stream. So cikgu akan nampak, dia akan bagi cikgu link tu. Ni nampak tak kesel saya bergerak ni cikgu. So live stream cikgu tu cikgu dah set up lah. Okay, cikgu dah berjaya set up. Dan link tu cikgu, cikgu boleh bagilah pada audience cikgu. Student ke, parent ke yang berkaitan dengan cikgu punya majlis lah. Okay, ini baru cikgu set up cikgu. Ini baru cikgu set up. Okay, kemudian kalau cikgu dah habis, dah set up, okay, dah sampai hari kejadian. Okay, dah hari kejadian, dia katalah anggap ni hari kejadian. Cikgu buka Meet cikgu. Join Google Meet. Ni hari kejadian cikgu eh. Okay. So cikgu join. Okay. So cikgu kena ingat, cikgu kena onkan button live stream ni cikgu. Dekat activities tu dia ada live streaming, nampak tak cikgu? Okay. So cikgu onkan button live streaming ni. Scroll bawah, live start streaming, start. Cikgu akan nampak dia macam cikgu buat recording tu lah. Dia akan keluar dekat bahagian kiri atas tu. Bila dia dah merah tu, maksudnya dia akan ambil masa sikit lah cikgu, a few second untuk dia onkan button live tu. So live tu dah start lah. Nanti cikgu akan appear lah berapa orang yang tengok live cikgu masa tu. Okay. Kalau ada orang tanya boleh tak live streaming ni kita buat sama-sama, kita record dengan buat live streaming. Jawapan dia boleh cikgu. Okay. Cuma macam saya cakap tadi, di awal tadi, live streaming yang Google Meet ni dia tak sama macam live streaming yang dua hala yang lain tu lah. Dia memang sehala saja, dia boleh tengok dia apa yang kita buat cikgu. Okay, dia tak boleh komen ke tak boleh apa. Okay, clear tak cikgu? Okay. Ya, yang ni dia live tak ikut YouTube kan, dia ikut Meet dia kan? Apa cikgu? Ya, yang ni dia live bukan ikut YouTube lah, maknanya dia guna Google. Tak, tak, tak. Ini memang Google punya link, bukan YouTube. Lepas tu katalah kita nak tengok dia punya rekod tu kat mana, dia nanti dia akan hantar dekat email lah. Live ni tak, dia tak ada rekod cikgu, memang cikgu kena tekan button rekod juga. Okay. Sebab dia sehala je cikgu, apa yang cikgu tunjukkan dekat dalam Meet tu, student ataupun audience tu dia nampak yang itu je. Dia tak boleh apa, tak boleh participate lah, dia just tengok je. Okay. Alright, so nak stop cikgu, cikgu tekan je button stop ni. Okay. Okay, sekejap cikgu ya. Okay cikgu, saya teruskan je. Okay, tadi live streaming kan? Okay, breakout room. Pernah guna tak breakout room ni cikgu? Cikgu ni cikgu Nuraimi pernah guna kan? Cikgu Ibrahim pernah guna tak cikgu Ibrahim? Tak pernah. Tak pernah guna, okay. Tak apa ya, cikgu, okay. Ya. Breakout room ni kalau kita buat macam kumpulan-kumpulan kecil kan? Ya, betul cikgu Merudin. Okay, breakout room ni cikgu, sebenarnya cikgu boleh implement lah ikut kesesuaian cikgu. Kalau katakan PK1 dia nak buat mesyuarat panitia serentak, dalam masa yang sama PK1 nak tengok perjalanan mesyuarat tersebut. Jadi PK1 ataupun dia punya SU buat satu link, okay, bagi pada semua orang. Kemudian PK1 ataupun admin ataupun dia punya SU tadi kena set up breakout room tu lah. Ada berapa panitia yang dia nak buat.
Kata dia tujuh, tujuhlah dia kena buat breakout room. Faham tak cikgu? Faham. Okay. Cik Asnan, saya nak tanya, kalau kata breakout room ni, kita yang assign peserta pada bilik tertentu ke? Okey cikgu, itu yang saya nak tunjuk sekejap lagi. Tapi baguslah soalan cikgu tu. Okey cikgu, kita boleh assignkan, maksudnya kita boleh shuffle. Dia boleh shuffle, ataupun kalau cikgu tak nak shuffle, cikgu buat je tajuk-tajuk tu, katakan panitia tadi kan. Cikgu tak boleh shuffle, betul tak? Nanti kan cikgu Rosni pergi kepada bahasa Arab contohnya, sedangkan cikgu Rosni tak mengajar bahasa Arab contohnya. Cikgu Amiruddin katakan pergi PJPK, sedangkan cikgu PJPK, cikgu Rosni tak ajar, cikgu Amiruddin tak ajar PJPK. Jadi, so jangan tekan button shuffle tu lah. Nanti cikgu tu dia akan appear nama panitia tu nanti. Cikgu Rosni boleh klik mana panitia yang nak pergi tu. Okey, contoh cikgu saya tunjuk Alright, sebab katakan, hari tu ada buat tapi macam gagal. Oh, tak apa cikgu. Sebab dia tak, dia tak jadi. Sebab tak boleh nak tak macam mana macam kita kena assign macam tu. Jadi sebab peserta ramai ni tak boleh nak buat. Faham? Okey. Macam ni cikgu Saya tunjuk dulu cikgu, cikgu tengok dulu kalau boleh, cikgu cikgu tengok kalau rasa ni cikgu tanya balik ya. Okey. Breakout room ni, klik je pada breakout room. Okey. Set up breakout room. Macam saya cakap tadilah, nak buat berapa room kan? Katakan saya nak buat 3 room. Okey, room yang pertama ni saya nak buat panitia BM. Contoh cikgu ya, cikgu buatlah ikut kesesuaian cikgu nanti. Okey, panitia BI. Okey, panitia PJ. Okey, kemudian bila cikgu dah sudah ni, sebelum cikgu open room tu, cikgu nampak tak ada timer kat situ kan? Ni. Okey, timer tu cikgu, function dia adalah cikgu boleh setkan berapa masa cikgu nak buat untuk breakout room tu. Katakan PK tadi dia nak buat meeting tu selama setengah jam je. So dia buatlah 30 minit. Okey, kalau 20 minit, 20 minit lah, bergantung kepada aktiviti yang cikgu nak buat. Okey. Katakan saya buat, saya settingkan dia 10 minit contoh. Okey, saya tekan okey. Ini yang tadi ni cikgu, yang cikgu Aimi tanya tadi kan, shuffle ni kan. Okay, so cikgu, kalau cikgu klik button shuffle tu, orang yang dalam orang yang dalam mic tu dia akan shuffle je. Cikgu tahu kan, dia akan masuk je ke dalam tiga panitia tadi. Okay, tapi kalau cikgu tak tekan shuffle tu, cikgu tak tekan shuffle, katakan saya tak tekan shuffle ni, saya tekan open room je, jadi automatically cikgu akan nampak ni kan. Okay, cikgu nampak tak dia ada keluar button tu, join tu. Nampak. Ya, jadi cikgu yang berkenaan tu, dia tekan je lah panitia mana yang dia nak masuk contohnya. Okey, BM ke, BI ke, PJ ke. Okey, tapi cikgu, kalau ada setengah-setengah case, dia tak boleh nak join breakout room tu. Kenapa cikgu? Student kita lah contohnya. Maksudnya dia punya, kadang-kadang dia masuk guna handphone kan ataupun tablet. Maksudnya handphone ataupun tablet dia tu tak support lah cikgu. Memang dia tak boleh masuk. Okay, boleh cikgu? Oh, so memang tak ada So maknanya kalau dia tak boleh support, kalau dia tak boleh lah, memang handphone lah. Memang setting handphone dia tu memang tak boleh. Kalau cikgu bantu pun memang tak boleh. Memang setting handphone tu tak boleh. Okay, boleh cikgu? Okey. Boleh tak cikgu Nuraimi tadi? Clear kan? Boleh cikgu. Okey. So cikgu, kalau cikgu close room ni, okey, lagi satu cikgu, macam saya cakap tadi, owner link ataupun co-host tadi, dia tak akan masuklah ke dalam ni automatik. Dia kena pergi mana room yang dia nak pergi. Katakan tadi PK1 tadi, dia nak pergi BM, nak tengok BM dulu. So dia kliklah BM. Lepas tu dia keluar balik pergi main room, dia pergilah BI balik untuk dia tengok perjalanan mesyuarat tu contohnya. Okey, boleh. Okey, katakan masa ni tak habis lagi, kita dah habis dah, kita dah tak nak tunggu lama, cikgu close je room ni. Okey, so dalam a few second, dalam 30 second macam tu, room tu dia akan, semua orang akan kembali semula ke main room lah. Okey. Clear kan cikgu? Breakout room. Ya, cikgu Amiruddin. Ada soalan? Okey, kalau katalah sebab saya pernah guna juga breakout room ni. Kalau katalah kita host, kita masuk,
Atau katalah kita suruh budak tu jawab apa dekat ruangan apa nama tu? Chat tu kan? Tapi bila kita keluar balik, kita masuk, dah tak ada dah. Mana macam seolah-olah macam kita left lah benda tu. Betul ke? So kita tak nampak lagi sekali, lagi sekali cikgu, saya tak clear. Macam mana? Kerana okay, bila kita bagi soalan dekat ruangan chat, bila kita gunakan room ni tadi, so budak-budak akan jawab kat situ lah. Lepas tu katalah kita ada 5 group, so kita nak pantau satu-satu kan. Bila kita masuk, kita masuk group yang kedua, kita tinggalkan group satu. Bila kita pantau balik ke group satu, chat tu yang budak jawab tu. Betul ada. Cikgu, betul memang macam tu. Memang macam tu, dia room tu untuk breakout room tu saja, orang lain tak boleh tengok. So, dia macam bilik cikgu, dia macam bilik khas. Contohnya cikgu pergi hotel satu, bilik satu, dia tak boleh pergi masuk bilik dua. So, dia memang apa dia memang apa yang dibincangkan dalam grup A tu, itulah dia akan kat situ je, dia tak akan bawa ke main room. Maknanya kalau saya masuk keluar dan masuk semula, yang tadi tu tak nampak lah. Betul. Sebab dia memang untuk orang kat situ je. Okey. Tapi admin boleh masuk mana-mana je kan? Admin boleh masuk mana-mana je, betul. Tapi cikgu lain dia tak boleh lah kan? Cikgu lain dia tak boleh, dia kena tak boleh, betul. Dia dah masuk satu, contohlah dia dah masuk BM, tiba dia nak masuk yang dekat BI. Boleh, dia kena kembali semula lah. Oh, dia kembali main room, lepas tu dia dia kena keluar daripada, katakan dia tersalah kan, cikgu Noraimi salah masuk bilik contohnya. Cikgu Noraimi keluar balik pada bilik tu, pergi main room, masuk balik bilik baru. Okey, faham. Okey, alright. So clear kan? Ada tak cikgu lain? Sekejap saya tengok, sorry cikgu eh, cikgu lain saya tak sebut nama tu sebabnya tak appear gambar cikgu kat sini kan. Jadi cikgu kalau ada soalan cikgu tanyalah, jangan malu-malu ya cikgu. Alright. So backup room settle cikgu eh, saya teruskan yang lain boleh? Boleh. Pukul 9 dah ni. Pulse ni pernah pun ke tak? Pulse? Belum. Okay, pool ni cikgu katakan, kan cikgu nak buat mesyuarat panitia contohnya ya, ataupun mesyuarat PABG kan. Jadi nak adalah beberapa nama yang nak diundi tu kan cikgu. Okay, so cikgu dah pernah guna kan? Sama lah ni macam kita punya Telegram sebenarnya. Okay, so contohnya senarai calon YDP contohnya. Okay, Ali Abu. Okay, so dah cikgu dah set up ni, cikgu launch dia. Okay, tapi cikgu nampak tak tu? Okay, ni button ni, show everyone the result tu. Maksudnya kalau cikgu tak show tu, katakan cikgu cikgu buat calon YDP dan YDP kan, cikgu tak nak tunjuk kat peserta, cikgu just nak tengok AJK saja yang akan nampak. So cikgu tak payahlah tekan button on dia tu, saya on lah show everyone tu. Tapi kalau cikgu nak semua orang nampak, cikgu tekanlah show on tu macam biasa je cikgu. So orang tekan dan dia akan nampaklah berapa vote Ali, berapa vote Abu. Okey, boleh cikgu? Boleh. Macam mana nak mengundi tu? Mengundi sekejap saya buat kat sini ya. Cikgu boleh nampak saya buat dekat meet yang ni kan. Sekejap full start calon apa cikgu contoh YB Sam. Cikgu saya buat contoh je cikgu A launch. Okay, nampak tak cikgu? Nampak ada new pool tu. New pool. So cikgu klik kat situ. Cuba cikgu tekan vote tu. Nanti cikgu akan nampak lah. Dia akan nampak result dia cikgu. Okey, faham. Okey, boleh. Tak apalah, seorang vote pun tak apa. Janji dah nampak kan. Okey. Alright. So saya end pool Okey, bila saya dah end pool ni, end the pool. Sekejap ya cikgu. Okay, nampak tak dia punya result kan?
Okey. Ada soalan tak cikgu Pul? Senang je kan? Pul, Pul. Okey. Okey. So saya pangkal ni, saya teruskan. Okey, Q&A ni cikgu sama juga macam Pul tadi. Katakan cikgu mengajar, cikgu nak suruh siapa-siapa jawab kan? Cikgu tekan je turn on Q&A ni. Cikgu bagilah soalan apa-apa kan. Kalau tak ada soalan lagi, cikgu ni buat soalan. Cikgu buatkan soalan kat sini. Nanti dia akan appear dekat macam tadi jugalah. Okay, dia akan appear dekat tepi tu. So student ataupun participant akan nampak lah soalan kat situ. Okay, boleh cikgu? Boleh. Saya teruskan cikgu, saya tak tunjuklah ni sebab saya rasa ni mudah je. Okay, recording. Cikgu dah tahu dah, tak payah recording ni. Whiteboarding pun saya rasa cikgu dah tahu kan. So saya tak payah tunjuklah whiteboarding ni. Alright. Whiteboarding tu tak sama dengan Jamboard? Jamboard lah cikgu sebenarnya. Oh, okay. Whiteboarding tu Jamboard. Dia dulu kan, dia asingkan. Tu cikgu Ibrahim. Cikgu Ibrahim dah try pakai whiteboarding tu kan. Okay. Cikgu Ibrahim ni terror sebenarnya. Dia sahaja je ni. Sorry, tak sengaja. Tak apa cikgu. Okay lah tu, betul lah tu. Betul dah tu. Okay. Alright cikgu. So Google Meet saya rasa itu sahaja yang fitur-fitur yang baru lah cikgu. Okay. Kalau cikgu tak ada soalan, saya teruskan. Boleh? Boleh. Sekejap ya cikgu. Sekejap saya tukar slide. Cikgu yang lain okey tak? Cikgu yang lain, cikgu Syahidato, cikgu Rosul Zaini, cikgu Salma, cikgu Siti Haida. Harap okeylah cikgu ya. Malam-malam ni biasalah penat kan balik kerja. Okey cikgu. So saya teruskan. Ni saya next je dah tadi. Okey, ni pun sama. Okey. Okey cikgu, safety control on mobile ni cikgu, kalau dulu dia tak ada lagi kan untuk setting control ni. Maksudnya kita tak boleh endkan semua, kita tak boleh mutekan student kalau daripada tablet kan, daripada mobile lah maksudnya gadget-gadget yang macam ni. Tapi sekarang dah ada lah cikgu. Kalau cikgu host, cikgu gunakan handphone pun cikgu boleh control dekat handphone cikgu. Okey. Alright. So dia punya cara dia sama je cikgu. Cikgu nampak dia punya video yang bergerak tu kan. Okay, saya tak tunjuk lah. Nanti cikgu boleh tengok dah nanti nota ni. Saya akan bagi pada cikgu Rosni ataupun Kak Nuliza. Okay. Alright. Saya teruskan cikgu. Okay, ni video log cikgu. Kan ada banyak case kan. Student luar masuk and then dia appearkan. Dia appearkan video-video yang tak sepatutnya tu kan. Jadinya apa namanya, jadi kita dah sekarang ni dah ada button video log ni. So dia tak boleh present lah tanpa kebenaran kita lah cikgu. Okay, saya teruskan. Ini lah tadi cikgu breakout room saya dah tunjuk tadi. Ini pun sama saya dah tunjuk tadi. Okay cikgu, cikgu punya setting kat mana cikgu? Dekat button shield tu cikgu. Dia punya sign shield yang apa namanya, perisai tu dekat ujung tu, nampak tak cikgu? Jadi kalau cikgu nak settingkan Google Meet ni, nak dial in access ke apa ke, yang quick access ke, ataupun nak video log ke, semuanya dekat situ cikgu. Okay, cikgu dah tahu ni kan. Okay, saya teruskan cepat sikit cikgu ya. Okay, so sekarang ni cikgu, kalau cikgu tengok, cikgu dah boleh admin ataupun online link tu, dia boleh endkan meeting for all cikgu. Okay cikgu, kadang-kadang bila cikgu buat recording, okay, cikgu tak endkan meeting tu, student cikgu ada lagi dalam Google Meet tu, cikgu pun menunggulah lama, mana recording cikgu tak masuk-masuk kan. Ini salah satu sebab lah cikgu, sebab cikgu tak endkan meeting. Kalau online link tak endkan meeting, memang dia ambil masa yang lama cikgu. Selagi mana ada orang dalam Meet tu, selagi mana itulah dia akan rekod. Nak tambah-tambah kalau cikgu tak endkan recording. Okay, boleh okay, cikgu? Okay, saya teruskan cikgu Ni mudah je, so saya tak payah tunjuk lah. Okay, Google Classroom cikgu. Okay, Google Meet settle cikgu, habis Google Meet. Sikit-sikit cikgu saya ambil eh. Kalau cikgu nak lebih detail, nanti saya tunjuk kat mana cikgu dah boleh belajar. Alright.
Okey, Google Classroom. Boleh cikgu? Boleh lagi tak? Kenapa boleh. Nak boleh. Jangan risau. Okey, saya teruskan cikgu ya. Google Classroom. Okey, Google Classroom cikgu. Sebenarnya ada beberapa penambahan lah Google Classroom ni cikgu. Okey, ada beberapa penambahan. Samnul Rahiman pakai ni tak cikgu? Kak Nuliza. Pakai ERPH via GC ke tak? Ke pakai apps lain? Pakai. Dia pakai. Maksudnya gunakan GC lah sebagai platform ERPH ya? Ya, ya. Jadi saya rasa saya tak payah tunjuk banyak kot. Kalau dah guna tu maksudnya dah terer lah tu. Kan dah biasa guna hari-hari masukkan ni kan. Setiap minggu guna. Okey. Cikgu saya tunjuk yang penting-penting sahaja. Macam saya cakap tadi, dalam Google Classroom ni dia dah masukkan Google Meet dan juga cikgu boleh buat rubrik. Pernah buat tak rubrik? Rubrik untuk student. Rubrik dan juga boleh cek plagiat cikgu. Okey, saya tunjuk yang tu je cikgu. Rubrik tu untuk apa? Ya? Yeah? Rubrik tu untuk apa? Rubrik tu macam mana cakap cikgu ya dalam masa mudah? Cikgu pernah tengok tak yang kita define beberapa, macam nak cakap? Katakan kita bagi tugasan. Okey, tugasan kita tu okey. Macam mana nak cakap ya? Skema. Skema betul Cikgu Rosni, skema ayat mudahnya. Rubrik pemakahan betul Cikgu Syahir. Katakan dalam 100 markah tu 20 markah apa dia? 30 markah apa dia? 10 markah lagi apa dia? Faham tak cikgu? Okey. Itulah dalam bahasa mudahnya. Okey. Kalau macam kita belajar dulu kan, kita kalau belajar kat universiti kan diadakan rubrik dia kan bila kita hantar assignment tu kan. Kalau sekolah rendah saya jarang gunalah, sekolah menengah saya tak sure lah sesuai atau tak sesuai. Mungkin sesuai lah, ada a few question ataupun tugasan tu sesuai lah untuk menengah. Saya rasa lah tapi tak tahulah, terpulang pada cikgu lah ya. Cikgu terpulang kepada cikgu rasa kesesuaian cikgu lah. Okey. Saya tunjuk cikgu ya. Sekejap ya. Saya buka saya punya classroom dulu. Okey, sekejap ya. Ya, cikgu internet saya slow sikit malam ni. Tak tahu kenapa. Okey, so nampak tak cikgu? Nampak. Okey, katakan saya ambil satu contoh kelas ya. Saya ambil kelas tahun lepas lah. Kelas tahun ni tak banyak lagi bahan. Sekejap ya, mana kelas tahun lepas. Okey, kelas ni contohnya. Okey, katakan cikgu, cikgu dah nampak ni kan? Okey, kat depan tu, dekat stream tu cikgu nampak tak Meet tu? Tadi yang saya cakap tadi kan, cikgu dah tahu kan? Jadi kalau murid kita memang dah join Google Classroom kita, memang cikgu boleh cikgu tekan je ni, cikgu enable je Meet tu, murid boleh join lah. Cikgu cuma janji je murid. Okey, kelas kita malam ni contohnya pukul 9. Jadi murid masuk ke dalam classroom dia, dia terus je klik pada join tu cikgu. Okey, boleh faham tak cikgu? Jadi orang luar tak masuk lah. Dia lebih secure lah. Okey. Alright. Tapi kalau kita nak jemput orang luar boleh ke? Boleh cikgu. Nanti cikgu dekat bahagian setting tu dia ada dia punya link. Cikgu boleh jemput lah. Boleh-boleh masuk. Tapi orang luar tu bukan orang luar yang macam nak cakap? Boleh juga. Kalau dia Gmail biasa pun boleh masuk. Tapi cikgu kena approve lah. Okey. Okey, classwork cikgu. Saya tunjuk sikit cikgu. Sekejap ya, lambat sikit. Okey, katakan cikgu nak buat satu assignment baru. Okey, cikgu dah tahu kan ni. So tekan create, klik assignment. Okey, buat tugasan satu contohnya. Okey. Cikgu, cikgu dah bagi arahan kat sini. Tak nak bagi arahan pun tak apa sebab dia optional kan. Okey, katakan saya nak gunakan Google Slide. So murid saya ni nanti dia akan guna Google Slide ni lah untuk latihan dia. Okey, kalau cikgu nampak tu, kalau cikgu masukkan bahan untuk tugasan, cikgu nampak kan student can view file. Maksudnya murid tak boleh buat apa-apa, dia cuma boleh tengok je. Cikgu dah tahu yang ni kan? Okey, tapi kalau cikgu change dia, cikgu tukar dia, cikgu tukar yang nombor 2 ni student can edit file. Maksudnya student tu dia boleh edit kat situ je. Kalau 40 orang student, dia edit tempat yang sama je. Faham tak cikgu?
Okey. Tapi kalau cikgu pilih yang ketiga, okay, cikgu pilih yang ketiga yang bawah ni, make a copy for each student ni. Jadi dia ini macam cikgu bagi lembaran kerja. Murid akan dapat seorang satu. Dah biasa kan cikgu? Dah tahu tak yang ni cikgu? Kalau dah tahu, saya skip. Boleh. Okay. So, make a copy for each student tu maksudnya seorang akan dapat seorang satu. Jadi, cikgu boleh semak seorang satu lah nanti dia punya latihan tu. Kata cikgu Rosni, cikgu Nuraimi, seorang satu semua. Okay. Okay. So, ni dah settle. Cikgu dah faham yang tu. Okay. So, yang terbaru juga cikgu. Cikgu boleh, cikgu nampak tak ni? Sedul dia. Jadualkan dia. Katakan cikgu Rosni buat latihan tu malam ni. Tapi dia tak nak bagi appear dulu dalam Google Classroom tu malam ni. Dia nak, dia dah bagi tahu student dia soalan ni akan keluar hari Isnin pukul 8 malam contohnya. Maka dia set lah dekat jadual tu, schedule tu pukul 8 malam, apa tarikh-tarikh sekian-sekian. Maka 8 malam hari Isnin tu lah barulah latihan ataupun nota tu akan appear dekat Google Classroom tu. Boleh Faiku? Okay. Cikgu, saya rasa cikgu faham lah ya. Biasa diam tu fahamlah tandanya. Okey cikgu. Saya teruskan eh. Okey. So saya cancel balik. Okay, cikgu turun ke bawah. Cikgu nampak tak rubrik ni? Inilah tadi yang saya cakap rubrik tadi. Okey, kalau cikgu tak pernah ada rubrik lagi, cikgu create lah rubrik tu. Okey, cikgu dah tekan rubrik tu. Okey, cikgu nampak tak ada kriteria, title dia, ada description. Macam Cik Guru sini cakap tadilah, kita buat apa penilaian murid tu kita dah bagi pemarkahan. Marking, kita dah rubrik dah dia. Okey, 20 markah ni untuk apa? 30 markah ni untuk apa? So, kita cikgu boleh set up lah kat situ. Cikgu nampak tak ada add kriteria tu? Kalau ada cikgu nak buat 5 kriteria, 5 lah cikgu kena buat. Kalau 3, 3 lah. Jadi, masa murid tu buat tu nanti, sebelum dia buat latihan tu, dia akan baca kat situ. Memang ada rubrik kat situ. So, murid tu bila dia buat tugasan, dia dah tahu dah markah kat mana dia kena yang banyak yang dia perlu tumpukan kat situ. Okay, faham tak cikgu? Faham. Okay, kalau faham, saya skip terus seterusnya ya. Okay, saya tekan pangkah je. Sebab cikgu dah faham kan, saya cancel je. Discard, sorry. Okay. Ni cikgu, satu lagi yang terbaru yang saya tunjuk kat cikgu tu nak cek plagiat. So cikgu, bila cikgu dah buat ni semua, okay, bila cikgu dah siapkan, kalau cikgu on je button plagiat ni, okay, cikgu on je untuk cek originality tu, murid nanti sebelum dia turn in, okay, sebelum dia turn in, dia boleh turn in 3 kali cikgu. Maksudnya bukan turn in 3 kali, sorry, bukan turn in 3 kali. Dia boleh check yang plagiat tu 3 kali sebelum dia turn in kat kita. Faham tak cikgu? Maksudnya student tu sendiri boleh check plagiat? Dia boleh check sebelum dia hantar kat kita tu cikgu Murid ni, dia boleh check dulu. Dia boleh check berapa persen dia ambil bahan tu daripada Google contohnya. Jadi katakan 100%, dia boleh edit dululah. Dia edit dulu. And then dia hantar lagi sekali, dia check balik lagi sekali. Dah 70% contohnya. Kalau dia nak turn in, dia akan turn in lah. Tapi kita dapatlah nampak. Cikgu akan nampaklah 70% dia punya plagiat dia tu. Okay, boleh? Dia boleh tiga kali je check. So, mana kita boleh tahu yang dia plagiat tapi tak tahu dia ambil daripada sumber mana, tak tahulah kan? Yang itu dia akan nampak berapa persen daripada Google tu dah akan keluar cikgu. Oh, persen je lah. Mana dia ambil daripada mana-mana kita tak tahu lagi kan, ambil daripada akademia ke, ambil daripada yang itu saya tak pasti cikgu sama ada dia ada buat pembahagian ke tak tu. Maksud contohnya, okey, paragraf yang pertama tu, kalau macam kan paragraf pertama tu dia ambil daripada site apa ke, itu saya tak pasti. Macam mana dia appear tu kan, sebab saya tak pernah try lagi ni. Sebab sekolah rendah dia jaranglah plagiat dia sebenarnya. Kita accept je student punya student punya ini kan. Tapi kalau cikgu nak try, cikgu boleh try lah nanti. Cikgu boleh try tengok macam mana dia keluar dia punya result dia tu. Kalau cikgu nak buat sendiri pun boleh sebenarnya. Sama-sama cikgu kan, cikgu buat, cikgu copy dia, cikgu masukkan dia, cikgu check, dia akan keluar nanti. Okay, boleh cikgu?
Okay. Alright. So kalau cikgu dah faham yang ni, saya teruskan ya. Okay. Dah nak 9:30 ni. Cikgu pun dah layu-layu dah ni. Okay. Saya teruskan. Okay. Kejap. Okay cikgu, kalau cikgu nampak ni kan class drive folder. Cikgu nampak tak class drive folder tu? Cikgu, apa-apa saja bahan yang dalam kelas tersebut, dia akan ada dalam class drive folder ni cikgu. Dia tak hilang lah. Hasil kerja murid ke, nota ke, semua ada dalam tu cikgu. Sama macam ERPS cikgu lah. Memang dia masuk dalam drive. Kalau contohnya cikgu Rosni dia pindah. Dia pindah pergi ke mana-mana sekolah pun. Dia punya RPS dia memang ada di Sam Nurul Iman, maksudnya ada dalam drive tu. Walaupun dia punya ID tu dah berada di sekolah baru. Okey, faham ke cikgu? Faham. Okey. So yang grade ni saya tak payah tunjuklah cikgu ya. Yang grade ni saya rasa cikgu dah semua dah tahu, dah tera dah. Okey, dah biasa guna grade. Cuma cikgu akan datang, okey, dalam tahun ni dekat sebelah grade tu nanti dia ada activities. Okey, ada activity, ada button baru nanti. Okey. Dia akan ada button activity. Activity tu apa cikgu? Activity tu cikgu boleh tengok student cikgu dia masuk bila last dia masuk Google Classroom contohnya. Okey, bila last Google Classroom, bila last dia punya apa nama? Dia punya dia participate dalam kelas, dia akan keluar kat sebelah dekat grade tu. Okey. Alright. So saya rasa classroom yang itu je cikgu. Ada soalan tak? Kalau tak ada soalan, saya teruskan. Setakat ni tak ada soalan. Okey, saya teruskan. Bagus cikgu-cikgu. Okey. Assignment ni saya dah tunjuk tadi, so tak perlu dah. Saya dah rangkumkan semua. Ini pun sama, tak perlu. Schedule assignment cikgu. Yang ini cikgu, tadi kan kita boleh buat satu kelas je kan? Okey, akan datang tahun ni, dia kita boleh masukkan banyak kelas untuk kita jadualkan kita punya tugasan. Tadi kan kita boleh buat untuk satu kelas saja. Okey, akan datang dalam tahun ni dia akan ada fitur baru, fitur tambahan. Dia ada untuk multiple classes lah. Okey. So saya teruskan. Ini yang saya cakap tadi cikgu, aktiviti tadi. Okey, yang baru juga, yang dia pun sama yang baru. Okey, yang aktiviti ni yang saya cakap tadi pun sama, cikgu boleh measure lah activity engagement student tu dekat bahagian aktiviti. Sekarang tak ada lagi lah. Cikgu jangan tanya dululah. Sebabnya dia belum ada. Okay. Saya teruskan. Laju ke cikgu? Okay kan? Okay. Okay cikgu. Okay. Okay. Cikgu, ini pun antara yang terbaru juga. Kalau cikgu gunakan, student gunakan handphone, setakat ni Android sajalah cikgu. Setakat ni Android saja. Kalau student guna handphone, kalau dia offline, kalau dia tak ada internet, dia still boleh buat aktiviti cikgu. Okay, Android saja setakat ni cikgu. Untuk yang pengguna Apple tu memang tak ada lagi lah. Okay, untuk Android saja dah ada. Kalau dia ada offline, dia tak ada internet, dia still boleh hantar assignment dan buat assignment. Okay. Telefon Huawei boleh? Boleh cikgu, boleh. Android kan tu. Android lah tu. Ya. Tapi macam mana dia boleh berfungsi ya? Ya. Yeah. Bukan dia boleh berfungsi. Google dia dah set up macam tu. Dia memang dah bangunkan kalau offline pun boleh guna. Tak. Once student tu pergi online, nanti cikgu akan dapat semua assignment student tu. Maksudnya pakai data dia je lah kot ya, tak ada pakai internet dia lah. Betul cikgu. Okay. Tapi macam saya cakap tadi lah Kak, untuk kalau student yang memang mak ayahnya bagi Apple produk tu, Apple iPhone ke iPad ke, memang dia tak ada lagi lah. Okay. Sebab biasanya yang Apple ni dia tak ada masalah dengan internet kan. Ni marah high punya boleh lah. High end punya kan. Betul lah cikgu. Okay. So saya teruskan cikgu ya. Okay, Gmail. Gmail ni ada satu je cikgu. Saya tak tahu, kalau saya tanya dululah, kalau cikgu dah biasa saya tak payah tunjuklah. Gmail ni cuma untuk label email saja. Dah pernah buat tak cikgu? Tahu tak? Apa benda? Label email. Cikgu Rosni, tolong saya. Tahu tak? Pernah cikgu nak labelkan apa je?
Email tu contohnya kita buat macam folder lah. Dia macam folder PPD ke, JPN ke. Macam ni cikgu. Contoh eh. Tak label. Biar je. Memang saya pun jarang label. Cuma kita, maksudnya kita boleh groupkan dia lah maksudnya. Kita boleh labelkan dia. Macam ni. Kau nampak tak ni? So label GC, label mic recording. Okay. Twitter contohnya. Google. So kita label-labelkan dia. So senang lah. Kalau pentadbir je utamanya kan, dia dah tahulah. Okay, label-label dia kan, dia akan keluar label-label dia. Okay. Saya rasa dah tahu kot ni, saya tak payah tunjuk dah. Kena tunjuk juga. Belum belajar lagi ni. Belum belajar lagi. Belum tahu lagi. Ilmu baru ni. Saya sebenarnya nak cepat-cepat supaya cikgu tak penat, tapi cikgu nak tengok, okeylah boleh lah. Okey. So label cikgu eh, kita labelkan email. Mudah je cikgu label ni. Okey. Cikgu pergi daripada email. Okey, cikgu pergi kat email. Okey, kat inbox. Okey, katakan saya nak ambil apa ya. Saya ambil satu email contoh eh. Sekejap cikgu. Saya ambil yang ni contohnya. Okay, cikgu nampak tak ni? Label. Okay. Label. Okay, kita boleh namakan lah label kita tu apa yang kita nak labelkan email tu. Okay, katakan kita create new. Saya buat Google. Contoh cikgu yang contoh je. Create. Cikgu nampak tak label ni dah ada. Dan bila cikgu tengok kat sini, okay, ada tak label Google tadi? Ni. Okay. So cikgu nak warnakan dia, nak bezakan dia antara email-email lain. Cikgu pergi kat sini, cikgu label color. Cikgu pergi kepada warna mana yang cikgu rasa berkenan. Katakan saya nak ambil warna ni. Okay. So saya pergi balik dekat inbox, saya nak tengok jadi tak label saya tu. Cikgu nampak tak tu Google apply. Apa function dia cikgu? Function dia adalah supaya cikgu tahu, oh ini adalah email daripada PPD. Email ni adalah daripada JPN. Cikgu buat label lah by color. Faham tak cikgu? Okay, faham. Itu je, mudah je. Sebab tu saya tanya tadi. Saya nak tunjuk nanti kan cikgu cakap, cikgu Hasan ni tunjuk benda yang mudah aje nanti kan. Cikgu bosan nanti kan. Alright. Email tu je cikgu. Lagi satu, kalau cikgu tengok email ni, okay, kalau cikgu dah tengok, cikgu dah biasa kan. Okay, sekarang ni untuk workspace dia dah satukan satu tempat. Nampak tak cikgu ni? Tadi kan cikgu Amiruddin cakap kan, dia masuk ikut meet ke, betul tak? Dia dah satukan kat sini. Okay, cikgu nampak lah ada chat, ada spaces. Okay, ada meet. Dan juga okey, sebelah kanan dia tu kalau cikgu tengok dia ada kat situ. Okey, dia ada calendar. Dia ada kat situ keep. Keep cikgu pernah guna tak? Keep ni macam nota lah. Okey, cikgu nak buat nota, katakan tengah mesyuarat ke kan, cikgu nak ambil nota. Nak buat minit curai ke contohnya, cikgu bolehlah tulis kat situ dekat keep tu. Okey. Dan begitulah seterusnya yang dekat bahagian bawah-bawah tu. Okey cikgu. Alright. Seterusnya dah settle. Google email. Google chat ni saya tak tunjuk cikgu eh. Google chat ni cikgu, cikgu pernah guna hangout tak? Pernah? Cikgu Rosli dah angguk-angguk tu dia pernah guna. Pernah. Pernah kan? Jadi saya tak ada tunjuk. Saya tak ada tunjuk eh. Dia tukar nama je kan? Ya, betul Cikgu Dayati. Dia tukar nama je. Google chat ni samalah macam Telegram, macam WhatsApp, sama je. Okay. Alright, so saya tak payah tunjuk cikgu ya. Ni yang mudah je, cikgu boleh explore sendiri. Saya sebenarnya kesian kat cikgu ni sebenarnya malam-malam ni kan. Takkan saya nak habis 6-10 kesian pula kan. Okay. Alright, Google chat. Okay, saya tunjuk sekali imbas je cikgu. Cikgu nampak kan, inilah Google chat yang dah biasa pakai hangout tu, dia tahulah. Okay, dia boleh chatting kat situ, masukkan bahan semua kat situ. Okay. Okey, yang ini cikgu tahu tak? Sekarang ni kalau cikgu buka Google Docs, Google Slide, Google Sheet, okey, cikgu boleh present terus. Nampak tak button tu cikgu?
yang video bergerak tu, button anak panah kat atas tu, kalau cikgu nak present dalam Google Meet, cikgu tekan je button yang tu, nanti dia akan keluar terus, cikgu klik je button present tu, dia akan buat pilihan lah cikgu nak present dalam Google Meet. Okey, boleh? Okey. Mudahnya saya laju-lajukan je cikgu tau. Bukan malas tapi mudah kan, jadi tak payah tunjuklah. Alright. So maksudnya kalau kita ada site, kita buka kat situ je lah ya. Tak payahlah kita nak back-back cari lain. Betul Cikgu Hidayati, betul. Sebab itulah salah satu penambahbaikan dalam Google Workspace tu lah. Okay. Okay, seterusnya. Macam nak habis ni Cikgu? Okay, Google Teacher Center. Okay Cikgu, Google Teacher Center ni apa Cikgu? Macam saya cakap tadi, kalau Cikgu Amiruddin ada free time, ada masa-masa terluang ke sambil-sambil tengok bola ke kan? Nak tengok berkaitan dengan Google Workspace ni, cikgu pergilah dekat sini, Google Center ni, Google Teacher Center ni. Dekat situ cikgu memang dia ada ajar semua benda yang berkaitan dengan Google Workspace ni cikgu. Okay? Dia memang ada kat situ semua. Cikgu belajar, boleh belajar secara online lah. Kan zaman PKP dulu tu cikgu, zaman awal-awal PKP tu kan, semua cikgu masuk banyak webinar, betul tak cikgu? Cikgu banyak belajar sendiri kan? Kalau sebelum ni tak nak masuk, betul tak? Kalau cikgu contohnya cikgu Rosni buat ladap ke, tak tahulah ni contoh cikgu, saya tak tahu. Nurul Iman saya rasa semua bagus-bagus cikgu dia. Mungkin nak masuk pun macam berberat hati kan, berbelah bagi nak masuk ke tak nak masuk kan. Kalau dulu, tapi sekarang ni semua yang belajar sendiri kan. Semua pandai sendiri maksudnya. Tengok-tengok dah tahu, dah pandai. Canva pun dah pandai, poster Mary Wall pun dah pandai contohnya. So cikgu boleh belajar sendiri sebenarnya. Benda ni semuanya di hujung jari je cikgu. Sekarang ni jaranglah jumpa cikgu yang tak ada komputer, tak ada internet, betul tak Cikgu Ibrahim? Dia tak kira lah dia teacher ke, dia sir ke, dia ustaz ke, ustazah ke. Saya rasa semua kompeten dah berkaitan dengan ICTL ni kan. Jadi untuk Google Workspace ni cikgu, kat mana cikgu nak belajar? Dekat Teacher Center. Okay. Alright. Ini saya tunjuk sekali imbas je cikgu ya, apa dekat mana cikgu nak belajar, dekat sinilah. Semuanya ada dekat sini, okey. Cikgu. Ya saya. Kalau Google Workspace ni, kalau yang dalam bahasa Melayu dia tak cikgu? Setakat ni yang dekat Group Champion tu ada, tapi dia JPM, bukan JPM Selangor yang buat. So kita tak dapat nota tu cikgu. Kalau ada, nanti saya kalau ada, saya risik-risik ada, nanti saya pas pada Cikgu Rosni ataupun. Rasa cikgu ni makcik-makcik ni lambat bahasa Inggeris. Tak apa cikgu. Dia banyak sir-sir teacher kat sekolah tu boleh bantu tu. Betul-betul. Tak apa, nanti kalau ada nota yang dalam bahasa Melayu cikgu, nanti saya pas pada Cikgu Rosni atau Cikgu Nuliza ya. Okey, seterusnya cikgu. Inilah dia cikgu, dalam Teacher Center tadi yang saya dah cakap, memang semuanya ada dekat situ. Okey, kalau ada penambahan ke, ada fitur-fitur baru ke, memang Google akan maklumkan dalam Teacher Center. Okey, dan juga biasanya admin sekolah akan maklumlah. Okey, kalau ada fitur baru, admin sekolah akan maklumkan dalam grup sekolah biasanya. Sebab admin-admin ni biasanya dalam grup task force ataupun dalam grup digital learning, memang pihak PPD ataupun JU-JU akan maklumkanlah dari masa ke semasa berkaitan dengan fitur-fitur tambahan baharu ni cikgu. Okay. Alright, seterusnya cikgu ada lagi tak? Okay, step by step ni, ini sama juga cikgu. Okay, step by step ni cikgu boleh tengoklah, maksudnya dekat Teacher Center tu cikgu, dia dah ajar, dia akan ajar cikgu step demi step lah, satu-satu-satu macam mana cara-cara penggunaan aplikasi ataupun tools-tools yang ada dalam Google Workspace ni cikgu. Okay. Saya pergi seterusnya. Q&A. Dah habis ya cikgu? Okey. Cikgu ada soalan tak cikgu? Tak kira lah daripada awal tadi ke, mungkin malu nak tanya ke, dekat chatbox tu boleh type kat situ cikgu. Ataupun kalau tak ada soalan. Ada soalan tak cikgu? Saya minum sekejap cikgu. Ada soalan cikgu? Tak ada. Cakap ni tak ada. Saya membayangkan tadi mula-mula GWFE ni macam website. Betul ke? Dia macam website, betul ke? Dia macam terkumpul kat situ semua sekali.
ke tak sama? Dia bukan, dia bukan website Cikgu Amiruddin. Dia bukan website. Tapi okey, yang dia dia kata collaborative tadi adalah dia cantumkan contohnya macam email ataupun Google Classroom tu, dia implementkan part-part dalam tu ada benda-benda yang kita tak perlu keluar. Faham tak cikgu? Maksudnya kita katakan kita nak masuk Meet, kita dah buka email, kita klik je kat email dekat dekat button Meet yang ada pada email tersebut. Kalau kita nak dalam Google Classroom, kita nak buka apa contohnya? Kita nak pergi pada drive kan? Kita buka je pada drive dekat situ, kita terus akan pergi pada drive. Itulah maksud Google Workspace tu, dia dalam satu tempat. Dia bukannya macam bayangan Cikgu Amiruddin tadi dalam satu webpage lah, bukan. Okay, terima kasih. Itu adalah bayangan awal sebenarnya. Faham. Sekarang nampak. Cumanya Google Workspace ni untuk makluman cikgu-cikgu macam saya cakap di awal tadi, memang tak semua cikgu-cikgu Malaysia ni ada. Hanya cikgu-cikgu yang berada di bawah pihak kementerian sajalah, bawah dia Kementerian Pendidikan saja yang dapat kemudahan ni cikgu, dan juga murid-murid kita lah. Okey, kalau yang orang luar tu maksudnya dia orang dapat tak? Dapat kalau dia orang bayar lah maksudnya. Dia orang kena langgan. Okey, dia orang kena melanggan GDFA ni barulah dia orang boleh guna kemudahan-kemudahan yang ada dalam tu. Macam contohnya 500 participant, noise cancellation tu dia orang kadang-kadang dia orang tak ada, kita ada macam tu. Okey. Alright, ada soalan cikgu? Kalau tak ada soalan, ada soalan tak ada? Saya rasa cikgu pun dah penat saya rasa kan, daripada pagi mengajar betul tak? Sam Nur Rahman balik pukul berapa ya? Petang? Hari Jumaat pukul 12. Pukul 12, maksudnya tengah hari dah tak sambung lagi lah. Tapi ada kerja lain lah kan? Yelah, maksudnya tak berada di sekolah macam biasa. Kalau hari biasa sampai petang cikgu? Kalau SOP pukul 2 lah. Faham. Okeylah cikgu, kalau saya rasa kalau tak ada apa-apa, saya bagi seminit ada, tak ada kan? Cikgu Muhyiddin ada banyak soalan. Cikgu Muhyiddin ajar subjek apa ya? Saya ajar sejarah dengan juga PJ. Memang sesuai lah. Memang sesuai dah dengan dia punya appearance tu kan, cikgu sejarah kan. Dia banyak-banyak soalan. Bagus satu cikgu. Saya tak adalah sorang-sorang kat sini kan. Okey cikgu, saya rasa tak ada soalan kot ni. Cikgu boleh tengok baliklah. Sebenarnya benda ni cikgu boleh belajar baliklah. YouTube pun ada, dalam macam saya cakap lah, dekat teacher center pun ada. Cikgu boleh refer baliklah. Dan macam saya cakap tadi cikgu, cikgu sebenarnya bertuah sebabnya ada dua orang admin kat sekolah cikgu tu. Bukan orang admin, dua orang JU tu, dia memang akan dapat info yang paling latest, dia akan dapat dulu. Jadinya kalau cikgu tak dapat info tu, cikgu pergilah serang cikgu Rosni dengan Kak Nuliza tu. Kenapa tak dapat info kan? Contoh cikgu tu, bukanlah serangkan. Maksudnya dia orang akan dapat info lawan. Jadi dia orang akan ni lah. Cikgu apa tu? Dah tak ada, betul. Cikgu saya Syahidatul. Dah tak ada. Okay. Alright, ada soalan lagi cikgu? Tak ada kan saya rasa? Okay, kalau tak ada cikgu, saya rasa itu sahaja untuk malam ni. Lagi sekali terima kasih banyak-banyak kepada Barisan Bertakbir. Terima kasih banyak-banyak kepada seluruh guru-guru Sam Nur Rahman. Saya harap perkongsian ni dapatlah sikit sebanyak ya cikgu. Kalau tak banyak, sikitlah untuk cikgu implementkan dalam cikgu punya keseharian lah sebagai cikgu-cikgu di sekolah. Dan saya doakanlah cikgu supaya cikgu-cikgu semua diberikan kesihatan yang baik. Sebab sekarang ni kan dengan COVID-nya kan, atau dengan cabaran-cabaran macam-macam kan pendidikan sekarang kan. Jadi saya harap cikgu bertabahlah ya, kalau yang sampai 60 tahun berkhidmat tu bersabarlah. Maksudnya nak tak nak cikgu, inilah pilihan kerjaya yang kita pilih. So cikgu memang kenalah menghadapinya. Pada saya pun baru sebenarnya, baru 13 tahun berkhidmat. Tapi saya rasa macam dah lama dah berkhidmat pada 13 tahun kan. Ada macam-macam saya tengok kan. Jadi yang paling penting pada saya, cikgu kena sentiasa positif lah. Kena sentiasa positif. Dan cikgu anggaplah kalau ada benda-benda yang baru yang berkaitan ICTL tu, cikgu jangan tinggal. Kurang-kurang cikgu dengar dan cikgu tahu. Kalau cikgu tinggal terus, memang cikgu nak starting balik tu, cikgu kena mula balik daripada starting point. Rugilah cikgu. Okay. Benda-benda yang macam ni memang cikgu kena sentiasa up to date. Tak guna sentiasa tak apa cikgu, tapi kena tahu. Okay.
Saya rasa itu sahaja cikgu. Lagi sekali terima kasih banyak-banyak. Minta maaf kalau ada salah silap, salah tutur bicara ke apa ke cikgu. InsyaAllah nanti kalau ada masa mungkin kita boleh jumpa secara bersemuka ke nanti Kak Nurliza untuk apa-apa slot yang lain ke kan, panggil jayu-jayu yang lain ke untuk ke sekolah Nurul Iman ke kan. Kita bolehlah buat apa-apa slot yang berkaitan dengan digital learning ke untuk cikgu-cikgu di Nurul Iman. Saya percaya cikgu Nurul Iman ni dah mantap-mantap semuanya. Okey cikgu, itu saja. Terima kasih banyak-banyak. Saya serahkan semula kepada apa pengurusi majlis. Silakan cikgu. Okay, terima kasih Cikgu Hasnan. Saya kena ikut skrip lah sebab saya dah buat skrip ni. Lepas tu dia nampak formal sikit kan? Tak reti sangat nak cakap live macam Cikgu Hasnan tu. Hebat kan? Saya ni kalau cakap live tu tersasyul banyak ni. Okay, saya kena baca skrip lah cikgu eh. Okay, baik. Demikianlah tadi ceramah yang amat menarik dan syarat dengan tips-tips yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Encik Hasnan bin Zakaria, Guru Penyelaras Bestari SK Sungai Udang Kelang. Syabas, sahabat-sahabat guru atas kesabaran dan keperhatian yang diberikan sepanjang slot ladap kali ini. Mudah-mudahan tuan-puan beroleh manfaat yang melimpah ruah. Burung bayan hinggap di dahan, sarang tempua dihinggap kenari. Ucapan alu-aluan saya ucapkan, ucapan pengetua penambah seri. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, bagi meneruskan agenda dengan pemanis dengan kata pemanis bahasa majlis dengan penuh rasa takzim, menjemput yang berusaha Tuan Haji Muhammad Nur Hisham bin Ahmad Pengetua SAM Nurul Iman untuk melayangkan bingkisan ucapannya. Majlis dengan penuh santun mempersilakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Terima kasih kepada pengacara majlis kita pada malam ini, Cikgu Amiruddin. Penceramah jemputan khas kita, Tuan Hasnan bin Zakaria. Guru di SK Sungai Udang ya? Ya Tuan Cik, saya. Itu kampung saya Tuan. Ya, saya sebenarnya saya pernah nampak Tuan Haji sebenarnya. Jadi malam ini sebenarnya saya ada jemputan di satu rumah sahabat saya. Jadi sebab itu saya minta giliran saya diakhirkan. Kerana apa ni? Sebab-sebab yang tak dapat dielakkan. Apapun terima kasih ataupun syabas tahniah kepada Jawatankuasa Ladap yang di apa ni yang kali ini dipimpin oleh Cikgu Nurliza ya, memilih penceramah berkaitan dengan digital learning dan kita dalam era ICT ini IT ya, nak tak nak, mau tak mahu kita mesti explore. Saya ingat dulu masa kita mula-mula gunakan internet ataupun kita berjinak-jinak dengan komputer Windows ya. Windows jadi maknanya Word itu begitu asing bagi kita. Ya, Excel itu pun begitu asing bagi kita. Ya, PowerPoint itu sangat sangat teruja kita nak tengok. Kita kata saya teringat masa saya dekat Sarawak, Kuching Sarawak, saya ikut kursus induksi. Masa tu penceramahnya menggunakan laptop LCD. Saya sangat teruja dan saya sangat bercita-cita untuk melakukan macam mana dia dilakukan ya, menggunakan ICT, menggunakan teknologi dengan jayanya. Jadi walaupun cuma Cikgu Hasnan baru 13 tahun ya, tapi dalam macam dah tua rasanya ya Cikgu Hasnan eh. Apalagi saya ni dah masuk tahun yang ke Muda Sporting 95 Cikgu Hasnan. 95 sekarang 2022 bermaksud lebih kurang dalam berapa tahun eh? Dekat-dekat nak dekat ni lah. Dah dekat 20 tahun lebih lah kan eh. Jadi kadang-kadang saya punya semangat tu macam masa muda-muda dulu memang. Kadang-kadang tapi saya tak tahulah. Saya pun cakap dengan Ustazah Kalsum, saya kata. Saya apa ni, bila kita try benda tu kan dekat digital atau dilema tu.
kadang-kadang kita rasa macam kita dah boleh buat, bila nak buka basement kita kata eh macam sesat jalan kat hutan lah kita kata. Jadi saya kata mungkin faktor umur lah, saya tak tahulah kan eh. Tapi itulah Cikgu Hasinan. Apapun saya kata, saya sentiasa menggalakkan guru-guru saya menggunakan teknologi ini untuk memudahkan urusan kita, macam-macam sebenarnya urusan yang kita boleh buat ya. Dan boleh katakan tu banyak benda yang kita boleh lakukan yang menarik minat anak-anak murid kita untuk apa ni. Terima kasih Jihan. Faktor umur eh. Kadang-kadang nasib baik tak, nasib baik saya tak lupa jalan balik rumah kan. Kalau saya balik rumah masuk pergi rumah orang lain kan lagi nyaya kan. Cikgu Hasinan eh. Okay, jadi saya sangat-sangat menggalakkan adik-adik muda-muda ya untuk mengeksplor, untuk kita panggil apa, meneroka ya. Dan saya ingat lagi saya kata ada kawan saya tu, dia takut nak tekan tekan apa, dia takut nak tekan kita kata uruk-uruk tu ya. Dia kata apa, tak meletup lah ustaz, dia kata tak meletup pun, kalau meletup andu je kita, kalau salah kita andu. Jadi maknanya insyaallah sebenarnya kita bila macam usia-usia kita ni, maknanya kita kena selalu ulang kaji, tanya dengan adik-adik ni kan eh, yang dia lebih, maksudnya kalau saya kata kita lahir tu bukan dengan zaman IT tu, berbeza dengan generasi yang baru-baru ni, maknanya mereka cepat tangkap dan mereka cepat apa ni ya, mereka cepat mempelajar daripada tu. Apapun saya kata sentiasa memperbaharui ilmu-ilmu, kemahiran-kemahiran yang apa untuk kita ni Cikgu Amiruddin ni, dia saya panggil dia Piramli Samli, muka dia macam Piramli ya. Jadi kita kata tak apa, insyaAllah kalau ada kesempatan saya suka kita belajar dan belajar, terus belajar insyaAllah untuk meningkatkan kemahiran, untuk ya kompetisi kita dalam menggarap amanah yang apa ni, amanah yang kita pikul insyaAllah. Dan kita punya apa ni, cabaran itulah untuk kita istiqamah lah dalam dunia. Dan saya berterima kasih sebenarnya kepada kita, betul-betul berterima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia kerana telah menjadikan satu platform yang sebenarnya sangat-sangat berguna kepada kita, dengan telah di apa kata orang tu, disediakan platform yang kita kata Google Drive ya. Kalau kita pakai MOE tu, maknanya sebanyak-banyak mana kita nak masukkan, masuklah, tak kena bayar, tak kena apa-apa kan, telah dibiayai. Terima kasih ya, sebagaimana apa ni kita kata internet yang dibekalkan itu, sebenarnya itu adalah satu sokongan-dokongan yang sangat-sangat bermakna kepada kita. Jadi insyaAllah Cikgu Hasinan, nanti kita jumpa lagi. Kalau nak jumpa kat masjid pun boleh eh. Kalau nak jumpa Cikgu Hasinan duduk mana? Saya di Teluk Pulai tu Haji. Oh, duduk Teluk Pulai? Oh, Korea saya lah. Anak dah besar ke? saya belum kahwin. Subhanallah. Berapa umurnya ni? Berapa umurnya? Nak tanya sikit boleh? Ke rahsia? Rahsia ya. Tak apa. Kalau rahsia biarlah. Biarlah dia rahsia. Ya. Yeah. Cuma saya sebenarnya nak beritahu, saya ni banyak stok. Ya. Yeah. InsyaAllah. Saya jumpa banyak guru-guru hebat. Tapi belum sampai jodohnya. Kan? Jadi maknanya insyaAllah mungkin belum jumpa. Ya, yeah, insyaAllah. Kalau nak jumpa orang Sungai Udang, asal orang mana? Saya Kelantan tadi. Oh, Kelantan. Kelantan. Oh, abang Kelantan. Okey, ataupun orang Kelantan ni mesti ada orang Kelantan juga ya. Kalau tapi ada orang Kelantan dekat Sungai Udang ya. Jadi kalau nak mudah, saya boleh uruskan. Saya boleh jadi broker kepada tuan. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu, terima kasih di atas kehadiran dan mudah-mudahan ilmu yang dicurahkan itu dapat memberi manfaat kepada kita dalam tugas kita, kerjaya kita untuk memantapkan lagi PDP khususnya dan pendidikan kita, negara kita insyaAllah. Jadi terima kasih kepada Jantung Kuasa Ladap ya, insyaAllah kalau ada ruang dan peluang kita akan jumpa lagi insyaAllah. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya mengucapkan selamat berpuasa Ramadan Karim. Allahu Akram. Semoga puasa kita pada kali ini dipermudahkan urusan ya. Jadi terima kasih juga Hasinan, terima kasih semua.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah, setinggi-tinggi ucapan terima kasih diucapkan di atas ucapan Tuan Pengetua yang serat dengan informasi tadi. Burung tekukur terbang rendah, terbang bersama si burung murai. Saat ini, saat penyudah, tanda majlis melabuhkan tirai. Program kita sudah sampai ke penghujungnya. Akhirnya, sebelum mengundur diri, saya mewakili jawatankuasa program merekam setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat untuk menjayakan program kita pada hari ini. Semoga Allah akan memberkati segala usaha yang telah diberikan kerjasama semua pihak amat besar artinya untuk program ini. Sungguh besar pohon cemara tegak merimbun di tengah kota, tersalah terkasar budi butir bicara, maaf dan ampun juga dipinta. Pulang ke desa menyambut lebaran, disambut mesra rakan dan taulan. Jika tersasul, mohon keampunan. Jika tersalah, harap dibetulkan. Dengan ini, kita tangguhkan majlis ilmu kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Okey. Saya boleh live, eh? Okey. Yeah. Assalamualaikum semua. Okey. Ustaz kelakar lah. Boleh cikgu. Terima kasih banyak. Terima kasih semua. Terima kasih semua.